الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وزرياته وأتباعه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَأَهْلُ العقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا بفتوح العارفين بك اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اللهم علمنا بما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له wa man yudlilhu fala hadiya la wa ba'd sekalian utama sekali syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala Allah lah dengan limpah kurnia dia dan anugerah dia semata-mata menjadikan kita dan seluruh alam ni alhamdulillah lebih lagi syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala limpah kurnia dia yang dia mewujudkan kita pada satu zaman selepas dibangkitkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan itu kita jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah jadi umat Nabi Muhammad ni ialah umat yang sangat istimewa yang sehingga Nabi dan Rasul dulu apatah lagi umat dia sangat aloba untuk menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita Allah Ta'ala bagi percuma jadi umat dia. Alhamdulillah. Syukur lagi, diberi pula kita dilahirkan dalam ataupun daripada mak ayah kita yang Islam dengan sebab Islamnya mak ayah kita, kita dapat Islam. Alhamdulillah. Kita dibesarkan pula dalam satu suasana yang kita dibesarkan dalam keadaan taat. Puasa, semayang, tutup aurat. Nak mengaji, nak belajar agama Islam ni. Alhamdulillah. Dia beri pula pada kita kesedaran untuk nak belajar. Untuk memahami sungguh-sungguh perjalanan agama ni. Kerana tanpa belajar yang sempurna, kita tak akan faham agama. Walaupun kita dah ada praktikal agama. Kerana tanpa pembelajaran, praktikal agama kita ni, maksudnya amalan yang kita duk buat, amalan berupa agama ni, dia akan jadi passion, dia akan jadi kebiasaan dengan kita buat tanpa ada perasaan tanpa mengenal dan tak perasan kepada siapa yang kita anggap sebagai Tuhan. Alhamdulillah. Alhamdulillah Allah Ta'ala buka pintu hati kita untuk belajar. Apatah lagi diberi kita nikmat duduk di tempat belajar, tempat mengaji. Mengaji pula, mengaji ugama. Ada ngapal Quran, mengaji kitab. Ambil faham daripada kalam-kalam ulama' kita yang dengan sebab itu menjadi sabab untuk boleh kenal agama Islam ni dan mengenal agama Islam ni besar sekali agama kita dibina di atas kalimah syahadah la ilaha illallah dan dua kalimah syahadah ni kita bukan sebut biasa tapi sebut dengan asyhadu dengan nak sampai tahap saksi maksudnya pandang jelas seolah-olah kita nampak dengan mata sedangkan Allah dan Rasul Allah kita juga boleh tengok dengan mata la ni. Begitu juga Rasul Rasulullah dah wafat kita juga boleh tengok dengan mata. Jadi nak kenal Allah, nak kenal Rasulullah, dia kena kenal dengan mata hati. Itu istilah masuk mata hati itu nak kenal dia antaranya proses dengan akal. Nak dapat faham dengan akal ni dengan ilmu. Nak ilmu tu mesti ilmu tauhid. Macam mana kaifiat nak mengenal Allah Ta'ala bagaimana keifat yang mengenal nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanpa mengenal yang sebenar siapa Allah taala siapa rasul ia akan menggagalkan perjalanan hidup kita sebagai orang yang beragama Islam tanpa mengenal siapa Allah taala dan rasul menggagalkan kita perjalanan iman yang kata iman dengan Allah taala tu macam mana walaupun pada dasarnya kita sebut dah kita beriman dengan Allah taala kalau ditanya pun Siapa tak beriman dengan Allah Ta'ala Takkan kita nak angkat tangan tak beriman kot kan? Cuma Macam mana maksud iman tu Macam mana perjalanan iman tu Apa erti iman tu Dan iman sungguhkah kita dengan Allah Ta'ala ha, Yang tu persoalan-persoalan Yang kita kena mikir, kita kena perhatikan no, dengan tu insyaAllah kita memang duk belajar bab tu supaya dengan itu kita boleh tahu rupanya perjalanan iman ni dia perjalanan yang paling besar dalam perjalanan agama kita. Tambah pula perjalanan iman ni atau istilah ni dia perjalanan batin. Dia bukan macam mana perjalanan zahir yang kita dah tengok puasa, makan, minum, puasa, solat, zikir, baca Quran, hafal Quran, hatta keluar zakat, buat haji sekalipun. Uh, kita tengok yang tu amalan zahir saja. Yang kalau kita tak belajar dan tak mengenal Allah Ta'ala dan tak mengenal Nabi SAW, kita buat tu memang dia akan jadi rutin harian. Maksud rutin harian ni apa? Ha? Jadi amalan biasa lah macam makan minum. Ada kalian orang yang kenal Allah Ta'ala dan Rasul ni, dia duduk saja pun dia kenal Allah Ta'ala. Dengar ayat tu, duduk saja pun dia kenal Allah Ta'ala Dia ingat Allah Ta'ala Dia yakin ke Allah Ta'ala, dia sedar ke Allah Ta'ala Dia cinta ke Allah Ta'ala Dia mabuk dengan Allah Ta'ala Itu tukut bahasa dia Apa maksud mabuk cinta ni? Pasal dia sangat kenal Allah Ta'ala siapa Sampai tak mungkin Allah Ta'ala dilupakan, Pasal apa? Pasal dia kenal sangat Allah Ta'ala Pasal kita sebagai makhluk Mana mungkin makhluk Boleh lekang ataupun boleh terasing makhluk daripada Allah Taala. Kerana Allah inna Allah maana. Allah sentiasa bersama kita. Allah tak hajat dekat kita. Kita yang berhajat pada Allah Taala. Di atas berhajatnya kita ke Allah Taala, di mana saja kita ada mesti Allah bersama dengan kita. Pasal kita Allah Taala takkan biarkan bersendirian, bertunggalan. Allah pasti dengan kurniaan dia kepada kita baru kita ada jadi mana boleh kita akan berpisah daripada dia tak mungkin dia biarkan kita je hancur kita adanya kita ni pasal kita ni semua dalam kawalan dia, pentadbiran dia, pengurusan dia dalam tasarufat dia dalam pentadbiran dia dalam peliharaan dia satu kita semua makhluk ni boleh ada dan boleh wujud ni. Tanpa ada kurniaan dia, anugerah dia, dia menjadikan kita, mengekalkan kewujudan kita, tanpa pemberian dia yang berterusan dan berpanjangan ni, takkan ada satu makhluk pun datang ke bumi ni. Bahkan seluruh alam ni takkan ada satu pun, melainkan semuanya ada dengan limpah kurnia Allah Ta'ala yang Allah memang dia tak hajat pada satu tapi bila ada makhluk mesti makhluk berhajat Allah Taala dan bila makhluk berhajat Allah Taala sentiasa duk berhajat Allah Taala mana boleh ada keadaan makhluk tak berhajat pada Khalik tak mungkin satu makhluk dan Allah berpisah tiada makhluk takkan boleh terasing daripada Allah Taala Allah dia memang tak ajak pada sesuatu tapi bila dia buat sesuatu sesuatu tu memang tak akan terasing daripada Allah oh Taala. Boleh faham bahasa ni tu. Satu seterusnya insya-Allah kita nak belajar, nak faham. Kalau kita faham betul-betul ni masya-Allah Ya Allah kita bila kenal siapa Allah Taala yang Allah jadikan kita kita akan sedar sungguh bahawasanya kita ni kita sedar je kita kita akan sedar Allah nak jadikan kita. Kita sedar je kita kita hidup ni, Allah lah hidup yang lah itu. Yang sebenarnya ada, Allah. Sebenarnya hidup, Allah. Sebenarnya ada ilmu, Allah. Kita ni apa? Asal kita tak ada. Asal makhluk tak ada. Ni boleh ada macam-macam. Allah yang bagi ada kita semua. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Inilah keadaan orang beriman, inilah keadaan ahli tauhid. Ahli tauhid ni dengan iman yang yakin pada Allah Ta'ala tu, dengan tu dia akan pandang seluruh alam. Orang ahli tauhid ni dengan iman yang ada dalam hati dengan tu dia zikir ke Allah Taala. Orang ada iman, orang ada tauhid ni dengan dia kenal Allah Taala dengan tu dia ibadat Allah Taala. Orang ada iman ni dengan dia zikir, dia kenal Allah Taala, dia ingat Allah Taala, dia faham Allah Taala, dia kenal Allah Taala dengan tu dia akan taat, dengan tu dia hafal Quran, dengan tu dia baca Quran, dengan tu dia zikir. Kalau dia makan pun, dia makan, makanlah pasal tak dapat tidak, lapar kena makan. Tapi dia terlalu ingat Allah Ta'ala, Ya Allah yang suruh dia makan. Allah yang bagi rezeki untuk dia makan. Allah yang dah tentukan apa dia nak makan. Allah yang telah takdirkan azali lagi. Apa benda nak dia makan. Dah makan pula, dapat kesedapan. Allah yang bagi sedap kita makan. Dia yang menetapkan kesedapan, rasa nikmat di lidah kita untuk kita boleh rasa nikmat makanan itu Semua daripada Allah Ta'ala, mana mungkin kita boleh dapat sesuatu yang bukan daripada anugerah Allah Ta'ala. Ini ahli tauhid. Mudah-mudahan dengan kita belajar ni, kita faham ni, Allah Taala jadikan kita semua ni ahli tauhid insya insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Jadi insyaAllah kita nak sambung ni atas bab kita dok bicara nak faham kalimah la ilaha illallah ni. Sambungan kita adalah pada muka surat 4. Ya, perbincangan keempat. Itu. Yang ketiga. Kelima dah. Yang keempat tu dah. Zat, sifat, apa asar tu dah. Ha? Rasa belum lagi tak? Perbincangan keempat tu. Itibarat yang empat pada setiap perkara. Dah. Rasa belum lagi. Kalau dah saya nak tanya tu. Faham. Ha? Muka surat lima. Ha. Muka surat lima. Yang tu. Ha, ya. Tapi perbincangan yang keempat. Ya. Yeah. Ha, okay, betul ada. Saya je muka surat mungkin lain. Minta maaf. Jadi perbincangan keempat. Perbincangan keempat ni, tajuk dia ialah Iktibarat yang empat pada setiap perkara. Itu tajuk dia. Ha, bab ni adalah bab besar kita kena belajar, kena ambil faham untuk melihat bagaimana hubungan kita dengan Allah Ta'ala. Kerana Allah Ta'ala dengan kita ni Kalau nak Buat perbandingan Tak ada satu pun nak boleh banding Antara makhluk dengan Allah Ta'ala Macam mana pun Allah bila dia buat kita Dia buat kita ha, Ni kita tak sebut istilah Ada empat barat. Maksudnya Allah bila dia buat kita Allah ni dia saja ilah Makhluk bukan ilah Allah ni dia Tuhan Makhluk bukan Tuhan Allah saja memiliki sifat uluhiyah Sifat ketuhanan makhluk takkan ada sifat ketuhanan sama sekali. Dan bila sebut bicara bab-bab bab ketuhanan, ketuhanan, ketuhanan ni, atas yang telah kita bicara bila sebut Tuhan ni dia mesti tak hajat pada sesuatu. Makhluk ni mesti semua makhluk mesti berhajat hajat pada dia. Allah memang dia takkan hajat apa-apa pun pasal dia dah sempurna. Dia memang sedia ada kidam dia. Tak ada dia kidam tu bakak dia. Dan ada dia tu dia qiyam bin nafsih, dia qa'im bin nafsih. Negara mana dia tak hajat pada zat untuk dia nak wujud. Pasal dia dah zat dah. Dia tak perlu zat lain untuk dia nak ada. Apatah lagi, zat dia nak ada di zat lain. Subhanallah. Pasal Allah dah zat dah. Dia tak perlu pada zat lain. Kalau atas kata zat Allah, aras. Aras pun kalau ikut zat juga. Allah berhajat ke, ke aras, arah makhluk. Allah yang jadi ke arah sebetulnya. Siapa hajat ke Allah? Arah hajat ke Allah ke Allah hajat ke arah? Siapa dulu? Allah dulu ke arah dulu? Allah dulu. Makhluk. Makhluk mesti kemudian punya. Jadi tentulah Allah tak hajat pada zat. Pasal dia dah zat. Dan zat dia tak perlu pada zat lain untuk dia ada. Yang tu yang kita nak belajar. Belajar apa? belajar empat pemerhatian, pembahasan dan pembahasan ni adalah pembahasan umum dan kita bahas ni, kita bahas ke makhluk dulu dan bila bahas ke orang ta'ala pun inilah juga pembahasan yang kita nak faham ke orang ta'ala ada empat pembahasan ni apa dia? empat pembahasan tu ialah zat, sifat afal asar kita mungkin biasa dengar, zat biasa dengar saya dengar. Sifat yang dengar. Afa'al. tu bahasa Arab lah sikit. Semua bahasa Arab ni. Afa'al yang saya tengok. Biasa lah. Cuba nak ambil faham tu. Kadang-kadang kita tak belajar khusus. Tak biasa di detail kan. Tak biasa dibincang. Kita tak faham apa maksud. Ha, kalau faham betul-betul insyaAllah. Dengan sebab faham ni jelas kat kita. Ha. Saya dengar, baru terang. Bersuluh pula lagi. Masya Allah. Kita akan Memang boleh faham makhluk ni siapa makhluk Dah boleh faham khalik makhluk ni siapa Khasnya nak memahamkan Allah ni Zat dia, sifat dia, afaan dia, asar dia Tak hajat pada sesuatu Kita ni makhluk ni ada zat kita, sifat kita, afaan kita, asar kita Yang memang semua kita ni Zat kita, sifat kita, afaan kita, asar kita ni Pastinya berhajat mutlak ke Allah Ta'ala Haa jadi ada empat intibarak. Ada intibarak tu bahasa Arab. Maksudnya ada empat perhatian, ada empat angles yang kita nak kena perhati yang Allah Ta'ala bila dijadikan kita macam mana kita dah belajar dulu buat alam bila sebut tentang alam ni Allah Ta'ala jadikan kita ada apa? Ada zarah, molekul, jirim, kan? jisim. Kita belajar dah itulah. Dan bila kita ada ni Allah Taala buat kita akan mengisi ruang. Tu panggil jirim occupy space. Bunyi orang putih sikit itu kan. Tak ada belajar tu. Ingat tak ingat saya tak tahu. Can you still remember what we have learned last month? Bunyi orang putih sikit. Ya? Boleh ingat lagi tak? Boleh. Boleh. Sebulan sekali tu kan. Ha, oh, satu pelajaran ni kena dia kena ulang, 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 muzakarah. Ha, sekali dengar tu, macam faham, angguk-angguk-angguk, main bulan depan, apa benda lah kan. Ha, tu guna kitab, tu guna pen, tu guna nota, tu guna catatan. Tu pun ilmu bukan di situ sebenarnya. Ilmu ni mana? Hal ilmu pi sudur, lafiz sutur. Ilmu ni dia dah ada, faham, simpan, pakai, guna tu ilmu. Kalau ilmu buka kitab baru jumpa. oh ha, tu, jadi juga lah ada kitab. Ni apa tak tahu. Dah tu ilmu simpan kitab belum ilmu ni. Macam apa? Kitab hilang habis. Tambah nota pula. Macam mana? nota aku? Campur. Ah, kat mana tak tulis tu campur gitu aja. Habis hmm, habis. Satu ilmu ni simpan, faham, dah faham pakai. Tambah ilmu tauhid. Ilmu tauhid bukan nak simpan dalam kitab. Ilmu tauhid ilmu nak pakai. Pakai tu maksudnya macam mana? sentiasa nak kita jadi orang berakaik sedar siapa Allah Taala. Baik. Jadi antara yang kita dah belajar dulu, saja saya nak sebut ulangan tu masa itulah bab kita akan belajar ada empat itibarat ni dipanggil zat, sifat, afal, asar. Umumnya saya percaya kita pernah dengar kalimah ni, betul tak? Cuma nak ambil faham betul, -betul ah ha, dengar ila ila. <tuh> Baik. Macam mana saya nak mula? Saya tak fikir nak mula ni supaya nak senang faham. Kan? Nak senang faham. Uh, uh, dengar saya nak sebut. Contoh. Dengar. Uh, kita belajar bahasa sikit dulu. Saya sebut macam ni. Kipas. Faham tak kipas? Boleh faham tak? Saya sebut perkataan kipas ni. Tak faham? Tak biasa dengar apa kataan kipas? Biasa? Oh, oh. Ingat ke perak Tak biasa dengar. Sikit soal ni. Kipas ni kata nama ke kata kerja? Pandai. Alhamdulillah. Syabas. Dulu pasal Malaysia. Eh. Kalau saya kata berpusing, itu kata nama ke kata kerja? Pandai. Syabas. Okey, bagus. Jadi kipas ni kata nama je. Apa terbayang dalam fikiran kipas ni? berpusing ada orang ada orang pusing kan <tik> ni kipas ke ni pusing <tik> ha, pusing kan? kipas tak ni saya katok lagi eh, gambar tu kata kipas kipas ni ha, apa yang apa faham kipas apa tasawur dia menyejukkan Sebenarnya sejuk ke? Nak panggil kipas ni sejuk ke? Pegang ais sejuk. Oh kipas. Macam no? ha, tu. Ah, abang punya faham salah tu. Bentuk. Ha? Bentuk. Apa bulat. Macam tu. No? Oh bulat. Ni bulat. Bulat, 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 bulat. Ni bulat. Kipaslah ni. Bukan, tak betul. abang ha, punya faham tak betul lagi. Ha? Ha, macam mana? Kipas ni apa? Ha, macam mana? Macam mana? Kipas suruh memikirkan sesuatu. Tak kena, tak kena. Ada empat bilah. Eh. Kalau kipas tak? Kipas tak? Kipas tak? Mana ada empat bilah? Mana ada Sembilah Ha? Lah. Hamba ni faham mesti bagi betul. Apa kipas? Apa? Yang ni, yang ni tak pusing pun. Ha, ni bukan pusing. Ni bukan macam ni. Ha? Kipas tak? Nampak jawab dia. Kipas ke tidak? Tak kipas. Itu apa? Kipus. Kipas tak? Ha, kipas ni apa? Dia pusing dalam ni. Uh, ha, kipas tak selesai. Apa? Ampa tak boleh faham kalau macam tu. Apa kipas? Ha, cepat. Perempuan ada bagi respon lah tak? Lagi perempuan jawab jangan buat malu, kan? Ha. Ha. Ha, tu ciri dia. Nak panggil kipas ni alat, dia alat. Tak kiralah ada 4 bilah ke 3 bilah, ada kipas 5 bilah. Ada kipas 12 bilah, kipas raksasa tu. Uh, kan? Ada yang 4 bilah, ada 8 bilah, ada 12 bilah kan. Tu kipas giant. Ada kipas tak ada bilah pun. Wei, tapi kipas nak panggil kipas ni apa? Alat. Ha, lagi. Nak menghasilkan angin. Ha, tu lagi tu yang ni boleh panggil kipas. Alat untuk ha? Hasilkan angin. Bukan syarat pusing. Ha, ha, kipas. Ha, boleh bengar angin dia. Ha. Ada angin tak? Kipas tak? Ha, bengar kipas. Tolong kipas tak? Okey, boleh faham. Jadi, saya nak sebut apa? Setiap nama, kita akan tergambar benda yang dinamakan tu. Kalau bahasa Arab, isim. Isim nama kan? Mas muka, isim kan? isim. Kata nama dia mesti ada zat. Ah ha, tu nak sebut zat tu. Nama tu ditunjuk ke mana? Dirujuk ke mana? Ah ha, hak itulah dipanggil zat. Zat ni adalah tu tarif yang diberi tu tempat rujuk apabila disebut suatu nama atau sifat. Kita sebut satu nama, kita akan ada something that we refer to. Ah ha, bunyi orang putih sikit tempat yang kita akan rujuk. Okey, so saya sebut sekali lagi. kipas. Kan? Ah, buasangnya. Ah, kipas. Ni tak pusing. Tapi kipas kalau dia pusing akan hasilkan angin, betul tak? Apa beza kipas ni dengan kipas ni? Kipas empat bilah, tiga bilah, lagi? Tiga bilah ke empat bilah ni? Tiga juga. Tak betul ni kipas siling ni kipas dinding ni kipas lantai ni kipas tangan mana ha. kalau masak sate tu kipas sate ai kipas sate ada kicap nama dia kipas kipas udang kenapa kipas udang kipas udang bukan hamba perhati elok apa dia kipas tu disusun daripada udang. Udang tu susun buat kipas, kipas udang. Tak mesti tengok gambar ke apa ni. Ha, inilah penamaan. Setiap nama sesuatu dia mesti ada zat yang akan dirojok. Mesti. Nak saya sebut, mikrofon. Mikrofon ke ni. Ni mikrofon ke? Ni mikrofon. Mana mikrofon? Kenapa yang ni panggil mikrofon yang ni tak panggil mikrofon? Serupa eh, nampak? Kenapa dia panggil mikrofon yang ni tak? Nampak? Alat. Alat. Ni alat juga. Ni alat untuk jalan. Ini alat untuk membesarkan suara. Hoi, hoi, besar suara tak? Ni tak? Ha, yang ni bukan mikrofon. Ini mikrofon tak? Ha? Ni mikrofon? Ini bukan? Ini mikrofon. Ini mikrofon tak? Bukan? Boleh? Faham? Mana mikrofon? Ha, dia akan ada tempat rojong. Setiap nama, kalau kita sebut, kepada siapa dia akan dirojong? Itu dia panggil zat. Speaker mana speaker? Speaker. Ah ha, speaker. Kenapa panggil speaker? Ha, dia mesti ada tempat rojong. Speaker. Spek mana spek? Spek. Ah, ha, kita dah cari sesuatu. Spek ya apa dia? Apa? Nak sebut bahasa macam mana? spek ialah alat untuk membetulkan penglihatan ada rabu dekat ada rabu jauh dia untuk membetulkan penglihatan ataupun menghalang kemasukan cahaya yang berlebihan ke dalam mata itu guna spek cermin mata cermin mata kita belajar apa ni belajar nama dan tuan punya nama zul fadli hah eh? zul khairi eh? Zul khairi cuti lagi dia panjang cuti dia hari tu majlis kat bodok dia datang seminggu kat itu tak balik-balik lagi dia khidmat mak dia ke sakit ke apa ya eh? itu kan ke cari duit kahwin tengok tunang besar tak besar lagi hmm. saya tujuan saya buat apa tu Tengok eh. Zul apa? Zul khairi. Sebut nama, terbayang tak ada siapa? Ah, ada zat yang akan dirojok. Boleh? Ah, itulah zat. Mikrofon, bukan mikrofon dah. Handset. Mana handset? Ha, ah, ah, ini ah. eh, recorder. Ha. Ah. Ni handset. Ni handset. Bukan handset. Leg set. Headset. Handset. Boleh faham? Saya buat apa? Setiap nama mesti ada Ah, ha, tempat rojok bila kita sebut nama dia nak rojok ke siapa? boleh? lantai mana lantai? siling? dinding? dinding dengan siling ni sebenarnya sama tak? ada tak siling yang dia macam dinding? ada tak? ada tapi kenapa dia dipanggil siling, kenapa yang ini dipanggil dinding, kenapa yang ini dipanggil lantai? Posisi dia, posisi dia. Simen, simen tu juga. Cuma bila bubuh mozek, ada ah, lainlah lain lah sikit. Tapi kadang, simen, simen, simen. Betul? Betul kan? Kenapa dia panggil siling? Pasal di atas. Kenapa panggil lantai? Kenapa panggil dinding? Pandai. Ha. Kenapa panggil pintu? Pasal dia boleh lalu. Kenapa panggil tingkap? Dia bukan laluan. Dia cuma bukaan. Tapi tak boleh lalu. Bukaan untuk lalu, ha tu, pintu. Faham tak? Setiap benda, dia ada nama. Dan setiap nama, mesti ada benda yang akan dia rojok. Tempat rojok benda tu. Ha tu dia zat. Kalau ni sebab makhluk, sebut. Benda lah kan? Benda. Tongkat, mana tongkat? Ini enggak? Enggak. Boleh kot, cukup kan? Kitab, kitab, rehal, rehal. Ha, kita akan sebut suatu nama, akan ada zat yang akan dirujuk. Ah, ha, itulah zat. Tirai, mana tirai? Oh, sana. Yang tu panggil apa? Tu. Lansir. Apa beza lansir dengan tirai? Memanglah nama sama langsir dengan tirai yang tu langsir ke asli yang tu panggil langsir tak tahu Dia orang ni nama pun tak tahu ya Allah yang ni apa pisau ha cawan ke gelas cawan ke gelas ha jawab jawab kita belajar bahasa dulu hari ni cawan cawan ke gelas Ni khilaf ke apa? Ada khilaf, cawan dengan gelas. Cawan ke gelas? Apa beza gelas dengan cawan? Gelas tak bertangkai. Cawan ada tangkai. Kalah dah gelas. Satu nak cakap sesuatu, dia mesti ada sebab. Mesti ada nama. Dia ada pasal. Boleh? Gelas, cawan. Mak, mak, mak tau mak. Mak mangkuk ke? Kan? Jak. Jak ialah jak. Mak ialah mak. Jak bukan mak. Mak bukan jak. Ha -ha. orang tak biasa dengar. Mak apa mak? Mak. M-U-G. Apa? Mak ni, dia gelas juga. Tapi, Bum. dia besar. Oh, tu panggil mak tu. Oh, besar tu. Ha, cawan tu besar. cawan besar. Ha, cawan besar. Mag. Jag apa? Jag dia bukan cawan. Dia pembekal air untuk dibubuh ke dalam cawan dan gelas. Atulah jag. Le. Ha, kalau cawan yang dia sini kita buat minum. Ada orang minum pakai jag. Ha jab. ada tu kemarau Ha tu. Minum pakai cawan, minum pakai botol, tu lain dah. Tak ada alat pakai alat. Tapi kalau ikut ni alat minum. Yang ni bukan alat minum. Tapi kalau dia ambil tong drum tu. Huu, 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 boleh je. <tari> Tapi sebenarnya itu bukan peraturan yang betul. Peraturan yang betul mesti gunakan benda kecil untuk masuk ke mulut. Kalau benda besar lagi, wuk lagi. Saya nak sebut nama, penamaan. Oh, penamaan. Penamaan. Kita belajar apa ni? Baru sebut nama dan tempat rujuk nama zat satu bahasa Arab dipanggil isim dipanggil musamma ambil bahasa Arab sikit isim dan isim nama musamma benda yang dinamakan macam isim tongkat Mana tongkat ni ni dipanggil musamma tongkat tongkat nama diri tongkat tu zat tongkat tu ni ni dipanggil musamma musamma musama manusia orang ni orang ah ha. orang nama mana musama orang ni orang ni orang ah ha. yang ni bukan musama orang Jadi musama itulah zat ini bahasa lain zat ni zat musama tempat yang satu nama bila disebut dia akan merujuk Allah ah ha. situ fokus dia Allah nama tak? Nama apa? Nama bagi zat. Zat apa? Zat dia kita tak boleh nak urai. Zat mana? Zat yang wajib wujud. Zat yang sedia wujud. Zat yang kekal wujud. Zat yang tak hajat pada satu. Zat yang menjadikan setiap satu. Zat yang satu-satunya zat yang memang dia tak hajat pada satu. Yang zat semua makhluk akan berhajat pada dia. Ha, tu Allah. Ha, tu tujuan kita belajar zat tu. Jadi Allah ni bukan nama semata-mata. Allah bukan khayalan tau. Allah ni nama bagi zat yang wajib ada. Macam kita sedut penampas ni. Kita sedut apa? Udara. Spesifik sikit, kita sedut apa? Oksigen. Udara tu nama am. Oksigen nama khas. Dalam oksigen dalam udara ni ada apa? Oksigen, karbon dioksida, nitrogen, kan eh, ada. Sedut yang kita nak pakai, oksigen berlaku pembakaran, dia akan bebaskan balik karbon dioksida, wap air, betul? Kat keliling kita wap air ada juga lah. Ada juga, tapi kapasiti dia sikit. Bila masuk, berlaku pembakaran, dia akan keluar dengan angka yang lebih besar. Betul? Okay. Saya nak sebut apa ni? Oksigen tu. Nama dia. Mesti ada zat yang akan dirujuk. Tak nampak tu satu hal. Tapi ada tak? Ada. Jadi oksigen ni apa? Nama bagi satu zat, satu gas yang dia manfaat untuk kita bernafas dan digunakan untuk proses pembakaran. Cuma kita nak buat ayat tu lah tak pandai. Boleh faham saya cakap apa tak? Yang ni ilmu ni kena belajar suku. Macam mana pun, ha, yang ni yang kata belajar, kena belajar, kena belajar, kena belajar supaya kita makin faham khasnya bukan nak faham hak tu sebenarnya. Nak faham sebenarnya nak faham dengan siapa? Nak faham Allah tu. Pasal bila Allah tak nak saya sebut. Contoh, ni katalah dah selapan belum? Dah. Kenyang ke lapar lagi? Lapar balik. Kenyang, masih kenyang. Oh, kalau kenyang saya sebut hidangan nanti tak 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 terlio lah. Kalau katalah tengah hari lagi makan nasi. Uh, Pajeri fajri terung contoh terrurung <laughs> Pajeri nenas tu dengan ikan masin ikan gelama oh contoh kan macam mana? Asa, ada, ada rasa sesuatu tak ada sambal belacan ada orang yang dia tak jenis makan itu, tu masin belacan dia tak ada feeling siapa dia faham sambal belacan selalu tengok macam mana nak tengok pun ada ulam raja, ada timun, ada petai. Contoh kan? Kaki petai ke lah macam mana? Dia siap lah tu. Padahal saya baru cerita je. Baru sebut je, nampak beridak. Tapi apa? Dia dah terbayang zat lagi. Dia faham apa? Sifat. Dan dia boleh rasa feeling tu. Apa dia? Hmm. Terus berlaku rembesan air liu. Rembesan air liu faham tak? Bahasa kita ni, teliak tu kan? Haa, benar faham itu teliak. Teliak faham kan? Bahasa sains dia, rembesan. Rembesan air liu faham? Tak cepat hmm. dengar? Ya oh, Allah, teruk kan? <laughs> rembesan air liu ni jadi teliak lah. Hmm, dia jadi, apa? Kecap, kecap. Apa? Orang panggil apa? Kecok mulut. Kecok kan panggil? Dia orang ni bahasa Melayu miskin. Orang Jepun ni apa ni? Dia no, tak tahu bahasa Melayu lah. Saya gurau tu mah. Ya. Teliok sikit lah. Teliok lah kan. Teliok. I Ihang sebut ni. Teliok eh. Ha ah, macam tu kan. Kalau misalnya kita bertengah hari ni makan nasi mendi. Oh. Kambing. Oh. Uh, ada chicken chop. Oh. Ada kuah black pepper. Oh. Cicah dengan sambal melecah. <laughs> Okey. Melawak tu sambil lah kita kan. Tak kira dah orang tidur. Okey. Okay. Tapi ada benda besar kita nak belajar. Kita belajar apa ni? Nama dan zat yang akan dirujuk. Ha. Muhammad, ada rasa apa? Sepatutnya sebut Muhammad, Muhammad mana agak saya nak sebut ni? Mahdi Muhammad. Hmm. Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sepatutnya itu perasaan itu. Sebut Muhammad ni macam mana? Kita tak pergi Muhammad lah ya. Bukan Muhammad pencuri. Muhammad tak semayang. Ada tak Muhammad tak semayang ada tak? Ada. Nama Muhammad ni berjuta-juta berbulun-bulun oh, nama Muhammad ni. Muhammad Wahabi pun ada juga nama. Nama Ahmad Muhammad. Tapi Wahabi. Oh, ada. Ada. Nama dia Muhammad bin Muhammad. Tapi Wahabi. Muhammad bin Abdul Wahab. Wahabi juga. Ya. Nak cerita apa ni? Saya nak cerita nama Muhammad ni. Tapi bila kita sebut Muhammad SAW. Pasal apa? Boleh rasa begitu. Pasal apa? Kita ada zat yang akan dia Sebut Muhammad tu Muhammad mana? Nabi Muhammad lah. Walaupun sebut nama terus ada Zat yang akan dia rujuk. Nabi Muhammad mana ni? Muhammad yang dilahirkan di Mekah, yang nama mak dia Aminah, bapa dia Abdullah, datuk dia Abdul Muttalib, yang wafat di Madinah. Yang lani kubur dia di dalam Masjid Nabawi tu. Yang ada atas dia ada kubah. Kubah apa? Kubah hijau tu. Kubah hijau tu kat Madinah tu. Nak tahu makam Rasulullah, tengok kubah hijau tu. Bawah kubah tu, itulah makam Rasulullah. Orang oh, apa pun tak tahu ya? Eh. Ha, bagus. Hmm, dengar orang <tengar> Satu kalau kita pergi ziarah makam-makam awliya, wali-wali ya, wali-wali Allah. Negeri mana-mana pun. Ambar kalau pergi, kalau kat masjid tu, kalau tengok kubah masjid ada, situ tengok ada satu kubah lagi. Ambar mesti cakap, mesti ada kubah awliya tu. Pasal orang oh, dulu, memang di mana ada ada makam awliya, situ dia akan dia buat kubah, ada dia buat masjid. Mesti. Dan tempat awliya ni, kalau tanah tu tanah negeri, dia akan buat binaan, dia buat kubah besar-besar. Kalau kita pergi ziarah semua, makam-makam awliya semua buat. Boleh kata semua ada kubah. Hmm. Semua ada kubah. Saya nak sebut apa ni? Asal nak sebut Muhammad tu mesti ada zat yang akan dirujuk. Zat akan dirujuk. Jadi kita nak belajar apa ni? Nak faham zat tu. Jadi zat ni apa? Zat ni adalah tempat rujuk apabila disebut sesuatu nama jadi saya baru sebut nama-nama-nama ni, nama, nama baik nama am ataupun nama khas ataupun sifat. Kalau sifat macam tu, hitam. Mana hitam? Kita kalau mana? hitam. Ah hitam. Ha, hitam. Dia tak boleh hitam, hitam ni. Mana boleh hitam? Mana hitam ni? Hitam. Mana hitam? Hitam. Mana hitam? Hitam. Mana hitam, hitam. ni? Hitam? hitam. Mana hitam? Oh, tu hitam. Mana hitam? Oh, uh, lah. hitam belakang. Hitam hitam, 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 hitam. Hitam. Ada juga hitam lain. Rupanya pak hitam. Ada pak hitam ni. Ada? Siapa nama hitam? Mr. Black. Nama hitam? Lah? Saya gurau sikit. Apa? Nama Black? Nama hitam? Oh. Nama je hitam tapi orang putih. Ah. Cerita nama. siapa hitam? cerita apa? Nama. Kalau hitam tu nama. Hitam ni sifat. Okay. Dan sifat pun mesti ada zat yang akan dirojok. Betul tak? Hijau. Hijau, hijau? Ah, ni hijau ni hijau. ani hijau. Ni hijau je. Tu hijau je. Eh, hijau je. Banyak hijau punya. Eh, hijau je. Hijau ke tak? Eh, hijau. Nak cerita apa? Bila sebut sifat, sama juga. Sebut sifat, ada zat yang akan dia rojok. Sejuk. Aircon. Ha, ah, sejuk. Air. Panas. Api. Cari sifat lagi. Cerdik. Takkan cerdik itu kan? Mesti. Siapa cerdik? Orang cerdik. Lagi. Okay. Hand. Handphone cerdik. Kan? Telefon pintar. nama dia? Smartphone. Kan? Smart. Siapa smart? Kamera boleh rakam, boleh panggil, boleh gambar, boleh semua boleh. Semua boleh kat dia. Sampai kita pun banyak tak boleh. Boleh dia lagi. Nak baca Quran tak mana buka dia. Semua dia boleh. Heh. Ha. Nak hubung dengan orang. Kita tak boleh hubung. Hmm. Pasang internal tu. Hmm. Ah, mak, mak. Tak boleh. Cuba pasang ni. Boleh. Dia boleh telefon. Dia boleh panggil. Smart. Very smart. Yang pun. Nak cerita apa? Cerdik. cerdik kan? Ha. Bila sebut cerdik, sifat. Mesti cerdik ni ada dekat sesuatu. Yang ni cerdik tak? Dia bukan ada ciri-ciri yang menyebabkan cerdik. Cerdik ni sesuatu yang boleh proses. Kan? Ha tu punya cerdik. Pokok cerdik. Ni cerdik. Tak ni tak smart. Yang tu pun tak smart. Maksud apa? Yang cerdik ialah orang yang boleh proses, boleh memikir satu tak. Dan orang paling cerdik siapa? Memang Nabi Muhammad SAW pandai. Jawab tu clear tu. Ha, tu ada rojok nampak dia. Selain daripada Nabi Muhammad, siapa lagi orang-orang yang cerdik? Orang-orang ha, yang cerdik. Siapa orang cerdik? Orang beriman. Owaris Nabi, Owaris Rasul, para ulama Yang orang cerdik-cerdik Orang beriman ni lah orang cerdik Siapa orang bodoh? Bodoh, bodoh, siapa bodoh? Kape bodoh Kenapa kape bodoh? Dia ada PhD Masih bodoh tak? Kape Kape ada PhD, bodoh ke cerdik? Haan tak ada PhD, cerdik apa? Orang kape, malam pun ada 10 PhD Bodoh ke cerdik? Kenapa bodoh? kapi bodoh tak beriman dengan Allah lah. Dia tak kenal Tuhan yang sepatutnya Dia dianggap sebagai Tuhan siapa? Sembah tok kong bodoh. Masih bodoh walaupun ada PhD. Walaupun dia boleh buat PhD, nampak cerdik tak? Dia cerdik makhluk, dia kenal makhluk tapi tak kenal khaliq makhluk, bodoh. Jadi bodoh apa? Sifat. Boleh. Siapa bodoh? Ha mesti letak bodoh. Wahabi bodoh. Tak? Wahabi bodoh. Eh, Memang arah Wahabi lagi. Memang bodoh tak Wahabi? Ha. Bodoh. Pergi alasan sikit pasal apa bodoh Abi. Dia ikut je orang. Kak gini kata kau yang ikut je orang, aklid je. Ha. Oh. Ha. Oh. Kita ikut ulama, dia kata dia, pun ikut ulama juga. Kami ikut Quran hadis. Ha oh, ha oh, ha. Oh, ha. Oh. Ha? Tak leh jawab. Kena jawab pasal dia orang bodoh. Dia ikut Quran hadis dia faham ikut pelotak dia. Bodoh tu. Allah di langit. sedikit ke bodoh? Bodoh. Wahabi faham Allah di langit ke? Ha? Allah bukan di langit. Allah buat langit. Allah khalik langit. Allah bukan duduk di aras. Allah Rabbul Arsil Azim. Betul ke? Dalam quran ada sebut itu. Allah ni Tuhan aras ke penduduk di aras? Penduduk di aras? Tampok ni yang saya nak dengar. Dalam surah Taubah. Akhir surah Taubah tu. Ah ha, fa in tawallaw fakul hasbi Allah la ilaha illahu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim Allah Taala ni siapa rabbul arshil azim Tuhan arasy ti Tuhan arasy khaliq arasy bukan penduduk di arasy bukan duduk di arasy bukan berada di arasy dia rabbul arsh Wabi tak faham? Tok bodohlah wabi. Bukan saja bodoh sesat Oh. Sesat-sesat ni sifat ke? Apa? Bila sesat? Apa sesat? Nyamuk sesat. Lalat sesat. Ada juga nyamuk sesat kan. bubur dah kelambu, ada nyamuk sesat masuk. Ah Pasal apa sesat? Tempat yang tak sepatutnya masuk dia masuk. Ha ah, okey. Tu masuk nyamuk sesat kan. Wahabi sesat apa? Perkara yang tak sepatutnya itikad dan intikad. Tu sesat dia. Allah cipta aras bukan Allah duduk di aras. Allah Rabbul Ars. Yang tu pun dah cukup dah Yang Quran tu. Untuk memahamkan aras ni makhluk. Allah tak hajat kepada makhluk. Mustahil Allah Ta'ala berada di aras. Kalau ada berada pun mana boleh faham beradanya Allah Ta'ala tu di aras mana? Mana faham ada je? Duduk di aras. Tambah duduk mana faham duduk. Salah faham duduk di aras. Allah bukan duduk di aras. Ar-Rahman al-Arsi istawa tu bukan duduk. Habis-habis tak tahu macam mana. Wallahu alam apa makna dia. Ha, dah tak faham kan? Tak faham macam mana? Jangan faham ikut kita nak faham. Sebab Allah Taala turun Quran supaya kita faham ikut apa Allah Taala suruh kita faham. Bukan apa yang kita tak faham, lepas tu kita faham ikut apa yang aku nak faham. Oi, bukan boleh macam tu. Yang tu menyebabkan salah faham. Bukan saja salah faham, sesat faham. Dan faham tu boleh bawa kufur faham. Oi, salah weh. Alah. Hmm. Jadi kita bawa cerita apa ni? Nama, sifat mesti ada zat yang akan dirujuk. Hmm. Satu kita sebut la ilaha illallah. Tiada la ilah melainkan Allah. Ha, Allah nama. Nama apa? Nama bagi zat yang mesti ada pada dia segala sifat-sifat kesempurnaan, sifat, -sifat, sifat ketuhanan. Nah sifat ketuhanan ni mesti segala sifat kesempurnaan. Takkan ada sebarang sifat kekurangan sama sekali. Allah dia Tuhan, mesti dia tak akan ada nama kekurangan. Yang kurang ni siapa? Makhluk. Makhluk ni kurang sekurang-kurangnya. Makhluk kurang. Tak mana kurang. Segala-galanya kurang. Zat kita kurang, sifat kita kurang, perbuatan kita kurang, asal kita kurang. Okey. Jadi sekali lalu kita dah lalu zat. Boleh? Faham? Zat. Jadi kalau orang tanya, zat ni apa? Ah, ha. Tempat rojok apabila sesuatu nama ataupun sifat disebut. Sebut je nama, sebut je sifat, dia mesti ada tempat rojok Kalau bahasa Arab ni, zat ni apa? Dia marjik asma' wa sifat. Marji. Marji orang asmat wasifat Tempat nama ataupun sifat dirujuk kepada dia. Ha, ini adalah azad. Nanti sebut je satu nama, ha, kita akan refer to. Ha, cuba yang putih sikit lah. Faham hak mana pun, faham Arab ke, faham Melayu ke, faham putih ke, it's up to you. Jangan tak faham langsung. Dah. Kau nak cakap Jawa ke, cakap Banjar ke, cakap Perak ke, <tik> apa? cakap apa? Ha, cakap ke, Kat Kelate kat Kedah ke apa? Nama ni apa? Nama ni benda yang kita sebut satu ha ah, kita rujuk ke dia. Ha bunyi Kelate ke lah kan? Bunyi sorry. Ha. Bunyi Kedah ni Nama ni apa? Nama ni kalau kita sebut dia, kita mesti cari dia, kita rujuk ke dia. Betul lah nama. Mana? Nama siapa? Tadi hitam lah. Hitam, hitam. Ha tak, Dia semua orang pandai lah. Nanti. Putih ada putih. Ha tak. putih nama orang perempuan kau putih. Ada. Si putih tak? Mak putih. Lagi nama siapa nak sebut eh? Mahdi lah nama Mahdi ni. Ada? Ada? Oh mukrih dah. Mukrih mana mukrih? Ha? Mukrih lah. Saya nak sebut apa ni? Sebut nama, kita mesti ha, kan? kita rujuk kan? Ha. Ahmad Ruzaini mana Ahmad Ruzaini? Ha, tak, ha. tengok saya, siap lah kan. Boleh, faham kot kan? Ha. Mesti ada tempat rujuk, kita rujuk siap dah. Rujuk siap dah. Boleh kot, faham kan? Eh? Ha, jadi, setiap nama, setiap sifat, bila cari tempat rujuk ni, itulah itu satu definisi. Zat juga atas definisi lain. Zat ni apa? Dia lah maqama bin nafsihi. Ha, yang tu saya tak tulis itu lah. Zat ni sesuatu yang dia boleh berdiri sendiri. Zat ni, pasal setiap zat yang bila kita sebut nama, bila dia rojok, dia mesti maqama bin nafsihi. Dia akan berdiri sendiri. Maksudnya, dia ada diri dia. Itulah zat. Zat ni dengan bahasa lain, dia di atas dia tu ada dia yang kalaulah dia menyawa dia boleh cakap. Dia boleh kata, akulah. So, hmm. microphone ni kalau dia boleh cakap. Microphone, microphone. Ya, yeah. yeah. ha, ni? Kalau dia boleh cakap, ya, yeah. ya. Yeah. Dia boleh cakap, dia boleh cakap. Ana, Ana, Ana. Dia boleh cakap. Boleh tak? Ha? Dia memanglah tak boleh cakap. Eh, tak faham dia. <laughs> dia memanglah tak boleh cakap. Tapi kalau dia cakap, dia menyawa tak? Lah. Cawan tu cawan. Cawan. Ya. Yeah. Mana mana? Mana? Ya yeah, tu mana? Ni inilah dia lah akan jawab. Tapi dia tak boleh jawab. Nak cerita apa? Zat ni dia koma bi nafsi yang kalau memang dia ada diri dia yang sifat nanti ada kat dia, ada bermacam ciri yang menyebabkan dia bernama demikian yang kalau anda kata dia boleh bercakap, kalau kita panggil dia akan menyaut. Sifat tak boleh. Sifat tak boleh. Kenapa no, saya panggil? Pandai, oh pandai. Ha, pandai. Pandai, oh pandai. Hitam, oh hitam. Eh, hitam bukan hitam nama, hitam sifat. Mikrofon ni hitam dia. Hitam, oh hitam. Mikrofon ni oh, mikrofon. Mikrofon kalau dia memang boleh bercakap, dia boleh bercakap. Tapi hitam, oh hitam. Hitam boleh bercakap. Yang boleh bercakap apa? Mikrofon. Ha, boleh faham saya nak sebut apa? Nak menunjukkan zat ni makomah binafsihi Makoma qoma sebut dia ma, -ma. <mye> ma, -ma. binafsihi nampak belajar memang tak ada pakai whiteboard apa sahaja. ada juga ada kadang-kadang pakai whiteboard kan ha, tu ampah tulis lah tak ada whiteboard pakai otak board <im schaut> <tripod> otak board ni motherboard ni Besar ni motherboard ni ma qoma binafsihi tulislah sendiri mana-mana tak ada nak tulis sikit pun Tulislah Melayu ke apa, Jepun ke apa. Tulis lah. Ma, mim, alif, ma. Itu koma, kof, alif, mim. Koma. Ma, koma, binafsi. Ba, nun, fa, sin, ha. Binafsi. Okey, siap. Itu ialah zat. Zat ialah ma, koma, binafsi. Allah. Nama tak? Nama mesti ada zat dia, betul tak? Zat orang ta'ala macam mana? qiyamuhu min nafsi oh bila Allah wujud dah ha zat mesti benda wujud ni boleh faham Khasnya nak sebut kau orang ni Allah ada tak memang ada macam mana boleh ada sedia ada tak sedia ada tu kidam kan Allah taklah sedia ada tak ha sedia ada maksud ada apa ada zat dia Allah ada ada apa ada zat dia wujud wujud apa wujud zat dia Allah Ta'ala berdiri sendiri. Apa yang berdiri sendiri? Zat dia berdiri sendiri. Ha. Kalau sebut kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ni apa? Ni zat ke sifat? Ha, pandai. Alhamdulillah. Ha, tu sifat. Ha, kita balik ke kedua. Yang kedua. Sifat. Sifat ni apa? Sifat ni ciri-ciri yang menjelaskan sifat. Eh, sorry. Sifat ciri-ciri yang menjelaskan zat. Allah nama. Mesti ada zat dia Zat dia zat macam mana? Zat wujud, zat kidam, zat bakok, zat kiam, minafsi Zat dia Wahdaniyah Satu je zat yang macam tu Zat dengan segala sifat kesempurnaan Yang wujud, kidam, bakok Yang dia mesti lain daripada makhluk Maksudnya Yang lain daripada dia semua makhluk Dia sahaja satu-satunya Tuhan Dia sahaja Wahdaniyah Zat dia Yang wujud, kidam, bakok, mukalafal Lil wadis yang Lekoim, minafsi, mukawim, ligairih Dia zat sah lah. Tak ada hal lain itu sifat-sifat zat dia. Lepas tu, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama bahasa kalam ni apa? Sifat dia. Pasal apa kita kata kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama bahasa kalam Allah Taala? Nak menjelaskan ciri-ciri kesempurnaan dia. Pasal zat mesti ada sifat. Zat zat mesti ada sifat. Zat mesti ada sifat. Zat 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 mesti ada sifat. Sifat mesti ada zat. Pandai. Alhamdulillah. Dah zat mesti ada sifat. Sifat sifat dia tak boleh berdiri sendiri. Sifat mesti ada di di zat. Barulah sifat boleh wujud. Sifat tak boleh sifat berada di sifat. Mana boleh? Sifat berada di sifat. boleh? Sifat mesti ada di di zat. Sifat mesti ada di zat. Zat mana boleh zat semata-mata zat? Zat mesti ada mesti ada sifat. Nak no, saya sebut contoh. Ni zat ke sifat? Zat apa? Kertas. Ada sifat dia tak? Apa sifat dia? Putih. Apa sifat dia lagi? Boleh tulis. Dia pepejal ke cecair? Pepejal. Ha. Apa bahan dia? Palpa kayu. Kayu. Kadang-kadang kita nak mencirikan banyak-banyak tu tak pandai. Apa bentuk dia? Empat segi. Ya. Ha, dah, apa? Ha. Apa? Segi empat tepat ke segi empat sama? Sama. Tak lulus matematik dia orang ni. Segi empat? Tepat. Bahasa orang putih panggil apa ni? Rectangle rectangle ke triangle rectangle. rectangle betul segi empat sama square ha ni bukan square ni rectangle contoh square je dah semua rectangle ni square ha tu tingkat tu square macam mana boleh nama square sama sisi dia sama sama ukuran dia itu square ha ni rect rectangle ha saja jadi rectangle apa rectangle mesti ada zat yang ada ciri rectangle tu wow, baru kita boleh panggil rectangle boleh tak ada rectangle rectangle ada pula nak sebut apa setiap sifat dia mesti ada di zat dan sifat ni dia akan menghuraikan zat kudrat apa maksudnya Allah ada kuasa kuasa ni sabit di zat Allah itulah kudrat tentu kita belajar atas nama sifat 20 kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama bahasa kalam dipanggil sifat kan? Soal sikit. Oh, mana nak jawab? Siapa yang mana yang jawab? Sifat apa nama tu? Ni macam tak nak belajar orang tidur Ayah. ke apa mengaji? Ma'ani. Ma sifat ma'ani. Apa makna sifat ma'ani? Macam mana? Sifat sifat yang subut di Sifat yang memang sungguh ada di Lepas sifat mak ni. Allah Ta'ala hidup lah. Apa maksud hidup? Memang sifat hidup tu sabit di zat dia. Macam saya sebut apa? Kalau ke Allah satu hal kita sebut ke makhluk macam ha, hidup lah. Nama apa? Azim. Ha, nama azim. Azim. Ha. Ada tak tempat rujuk ni? Azim. Okey. Hidup tak? Apa yang hidup? Zat dia hidup. Kalau roh tu ada kat dia, jasad dia pun hidup. Roh dia hidup tak? Kalau mati apa maksud? Jasad dia, roh dah keluar daripada jasad dia. Jasad dia mati, roh dia hidup tak? Kenapa lah roh dia hidup? Kenapa dia mati? Jasad dia mati, roh dia hidup. Pasal apa roh dia hidup? Pasal sifat hidup ada dia roh. Ha, boleh, faham. Roh dia melihat tak? Roh tak melihat, roh buta lah dia tu. Roh melihat tak? Sebenarnya kita ni yang lihat ni roh kita ke jasad kita? Roh kita. Jasad ni tempat Allah Taala zahirkan penglihatan melalui panca indera. Yang melihat sebenarnya kat roh kita, roh kita Allah Taala buh kat kita. Istilahnya macam mana? Dia dia pakai kan roh tu kat jasad, maka lah kita ni. Roh tu macam mana rupa? Tak tahu rupa dia macam mana. Tapi roh kita hidup tak? Sabit tak zat roh? Sabit tak zat roh kita? Kita cerita roh ya dulu. Sabit tak zat roh kita? Sabit tak? Sabit. Roh kita hidup tak? Roh kita ada akal tak? Kita ada akal ke? Kan? Roh ada akal? Roh ada akal. Cuma bubuh kat badan kita. Perzohiran akal ni, otak. Ha boleh? bubuh kat badan kita, perzuhiran hidup, apa? Jantung, menapas. Roh kita ada kehendak. Ada kehendak lah roh kita. Ada. Kehendak tu sebenarnya daripada roh kita lah. Roh kita ada kederat Kederat ni sebenarnya roh kita ke yang oh, Allah Ta'ala bagi kederat ke otot kita. Roh tu. Tapi bila dia bagi pakai roh kat jasad kita, Zohir kat kita ni, otot, mata, telinga, otak, hidung, mulut. Okey. Ha. istilah hati, perasaan. Hati tu hati ni kan? Tak. Hati tu apa? Roh kita tu ada hati dan perasaan. Hati ni hati organ. Jantung pun organ. Yang hidup bukan jantung ni. Yang hidup tu roh tu. Tapi bila Allah pakai kan roh kat jasad kita, ha, jantung tu. dup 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 dup. Cerita jantung sikit. Memang ada pelajaran, pun kena belajar gitu. Satu, kita ni kena faham ada dua pelajaran. Ada pelajaran zohir, pelajaran batin. batin. Mana penting lagi, zohir ke batin? Zohir tak penting lah. Dua-dua, tapi mana penting lagi? Batin. Belajar ni nak faham batin lah ni. Nak faham batin. Supaya kenal Allah Ta'ala walaupun tak nampak dengan mata, tapi boleh capai dengan batin, boleh capai dengan akal, boleh capai dengan hati boleh kenal wala faham dan boleh faham dan yakin Allah Taala lebih yakin daripada kita lagi. Kita ni harus ada bukan wajib ada. Allah wajib ada. Boleh tak Allah tak ada? Boleh tak? Boleh. Kita boleh tak tak ada? Boleh. Memang tak ada pun dulu, akan tak ada lah nanti. Allah boleh tak tak ada? Mustahil. Jadi siapa yang memang ada? Allah. Kita harus ada. Oh macam tu ya. Oh. Betul. Bak pokok ada, bumi ada, langit ada. Ni semua harus ada. Ya ada Allah, Allah lah. Wajib ada. Mustahil tak ada. La ilaha illallah. Baru faham hari ni. Oh, faham tu mahal tu. Sebab tu faham orang beriman. Dia bukan faham dengan tahap ilmu. Dia faham sampai masuk dalam hati tu. Oh, baru faham Allah ada. Aku duduk rasa selalu makhluk ada, makhluk ada. Makhluk ni bukan ada. Makhluk ni Allah bagi ada. Allah tu yang wajib ada. Makhluk ni harus ada. Oh. Itu lah. Sampai masuk akal tu. Bila masuk akal tu memang kita uh, syok ke Allah tak lah. Paling best kali. La ilaha illallah. Allah nama. Nama mana? Nama yang sabit zat dia. Yang wajib ada. Yang dia lah mengadakan segala yang ada ni. Asal yang kita makhluk ni semua asal tak ada yang memang ada Allah. Yang ada semua ni, asal tak ada. Ni boleh ada? Oh Allah yang bagi ada. Allah. Macam mana aku boleh tak kenal dia? Dia yang bagi ada kita ni. Ni semua asal tak ada, dia bagi ada. Tengok ya patutnya. Allah bagi ada semua kita ni. Allah. Patutnya macam tu. Tapi dapat lagi faham ni duk. Ha. Faham saya sebut apa tak? Sepatutnya macam tu dah orang beriman. Orang macam tu. Jadi kita nak dapat macam tu macam mana? Yang tu yang latihan dia, zikir. Fikir. nanti tu yang belajar, pergi faham. Lagi nak faham pun pelajaran dia apa? Ni lah pelajaran dia. Nak faham apa? Setiap nama mesti ada zat. Ni akan dia rujuk. Setiap sifat mesti ada nama dia rujuk. Dan susu zat. Kita dah sebut ni sifat. Sifat ni apa? Sifat ni ciri-ciri untuk menghuraikan zat. Cuma Allah Ta'ala kita boleh hurai sifat apa? Sifat kita boleh hurai sifat lah. Kan? Kita tak boleh nak hurai macam mana sifat yang kita hurai ke makhluk. Makhluk kita boleh sebut apa? Gemuk, besar, kecil, kuruh. Lihat? Kan? Lawa, hitam, putih, berkedut, licin. Ha, kita boleh cerita tu. Allah nak cerita ke mana? Tak boleh. Sebab Allah nak cerita ke mana? Sifat Allah bukan macam sifat kita. Satu kita belajar sifat Allah Ta'ala ni, disiplin ulama' ambil sebut sifat tu, tu ya tujuh sifat ya, cukup lah, padan lah tu. Nak kena Allah Ta'ala. Satu hayat, siapa yang hidup sebenarnya? Allah ke kita? Ha. Hidup ni sebenarnya sifat apa? Sifat Allah ke sifat kita? Apa sifat kita? Sebab kita mayat. Mati sebenarnya. Kita asal benda mati. Kita asal apa? Asal tak ada pun. Asal kita jadi benda apa? Aiman ni. Air mani benda hidup benda mati. Air mani mulia ke hina? Mulia. Ambil tepek kat muka nak Contoh, sorry lah. Kotok sikit lah sebut dah kan. Itulah asal kita. Ya, kita lah. Saya ngaji, Tok Guru dia sebut gini, tengok, Air mani keluar ke mana? Nak sebut orang melu. Betul tak? Keluar ke lubang kecil. Itulah kita. Rasa tak hina? Pandangnya macam tu, kenal macam tu, bawa rasa hina. Sebab orang taklah kata apa? Orang kata apa? Kita ni dikelah jadikan daripada air mani. Kulikul insa fal yanzuril insa nu mim ma kuliqa. Kuliqa mim ma in dafiqa. Ya khuruju mim bain, bain nasul biwat taraib. Dan bila keluar ni, keluar ke mana? Nak sebut tang keluar tu. Keluar ke mana? Buat ke lubang kencing. Jadi kita ni lalu ke lubang kencing dia. Lah. Ha, macam ada rasa mulia, ada rasa mulia. Ha, kita tengok asal baru kita tahu kita hina. Oh lah ya Allah. Aku ni lalu lubang kencing ni. Mantabat aku lalu lubang kencing ni. Cık. Ni kau bagi jadi aku mulia orang bagi nama, orang bagi pangkat, bagi aku akal. Dia bagi hilang otak kita pun cukup dah. Uh, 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 uh. Ha. Macam tu. habis. Tarik pun. Ambil habis tarik. Berak. Eh, sepah rata-rata. Hmm. Macam mana? Malu tak? Lah, bagaimana? Malu Lah. Dia tak bagi kita jadi macam tu. Oh. Dia mulia orang kita dengan macam-macam kemuliaan. Siapa bagi? Allah bagi. Kalau kita pandang asal usul kita. Siapa bagi kemuliaan dengan kita? Kemuliaan ni hak siapa? Walillahil izzatu walil rasul. Mulia ni hak Allah Ta'ala kita tak ada kemuliaan langsung. Yang boleh mulia agak kita siapa? Allah yang bagi kita mulia. Kita apa? Kita hina. Mim ma'im mahin. Daripada air yang hina. Uh, hina yang kita. Memang keluar hina. Tu tu asal mani. Lepas tu, mak kita kandungan hina lah. Keluar ke mana? Hoi, saja tanya nampak tu. Entah, kita tahu asal usul kita, baru kita akan rasa kita hina. Keluar ke mana? Keluar ke tempat, keluar darah haid. Allah, malu dia nak sebut. Nak sebut apa malu lah. Betul tak? Ya? Malu tak? Ha, tu lah saya dah. Benih kita, daripada ayah kita, keluar ke lubang kecil. Kita keluar daripada Allahuladzi. ladzi huwa ladzi akhrajakum min butuni ummahatikum. Eh? Orang lah keluar kita daripada perut. Sebut perut tu ghalib. Daripada rahim ibu kita. Tak tahu apa. La ta'lamuna syai'a. Kita tak ada pengetahuan dan apa-apa pun. Asal kita bodoh apa pun tak Mata orang tak ada bagi ya, telinga. Beranak-beranak semua dah ada cukup. Tapi tak boleh melihat lagi. Tak boleh mendengar lagi. Lepas masa yang tertentu baru waja'alalas waja'alalakumus sam awal absar wal afidah. Satu-satu mula-mula dia bagi apa tu? Melihat dulu, mendengar dulu. Baby mula-mula dia dengar dulu ke melihat dulu? Dengar dulu. Lepas tu Baru boleh melihat. Lepas tu, baru ada perasaan. Baru ada boleh bercakap. Bukan ada bercakap lagi. Baru boleh ada perasaan. Tertib tu orang tak ada sebut tu mengikut apa orang tak beri kat kita. Kalau kita beranak daripada kecil sampai sekarang, duk macam tu dia. Macam kita. Mata pun tak nampak, telinga pun pekak, perasaan pun tak ada. Macam mana? Kita OKU okay lah. Eh. Mujulah tak okay you. Siapa bagi kita sifat ni? Eh? Allah bagi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ha, ni, ulama' kita ajak Tauhid. Kena ya, apa? Kita berhajat Allah taklah. Allah macam Dia yang tak hajat kita satu pun, dia yang duk bagi kurniaan bermacam-macam dengan kita. Macam-macam oh, -macam nikmat dia bagi, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Jadi saya nak sebut apa ni? Sifat. Jadi Allah mesti ada sifat. Kat kita pun dia bagi sifat lah. Kita asal tak ada, dia bagi ada sifat kita. Sifat pinjaman sementara. Sifat asal kita bukan apa yang ada sekarang. Bahkan ada yang kita. Yang ni bukan kita asal. Kita asal tak ada. Ni Allah dia ada. Allah memang ada zat dia. Dan memang ada segala sifat kesempurnaan dia. Macam mana zat dia azali. Macam tu sifat dia azali. Macam mana zat dia kodim. Macam tu sifat dia kodim. Macam mana zat dia sedia. Macam tu sifat dia sedia. Allah bukan ada permulaan. Kita asyik kecil-kecil, celik walaupun mata ada, tak nampak lagi. Satu, kita budak kecil, kalau sebut budak kecil sikit. Bisa tengok budak kecil. Ada adik tak? Ya? Adik kita kalau mak kita baru beranak dapat adik kecil. Nampak panggil dia macam ni. Dia duduk celik mata, mata dia dah buka. Nama dia siapa? Nama dia hitam kan? Hitam. Contoh lah, Pakai nama azab lah. Tak apa, apa lah. Hitam. Erak. Dia punya orang lah. Ya. Ini Ada. Ha, Lepas sebulan, dua bulan. Baru apa? Oh uh, dia. Telinga dia mendengar. Mata tak nampak lagi. Mata dia kita buat lagu macam ni pun. Dia duduk macam tu. Pasal apa? Dia tak ada kebolehan melihat lagi. Kebolehan pertama sekali dia mendengar. Ha. Budak ni bila dah masuk sebulan, dua bulan. Nanti mak mak dia lalu. Dia kalah ni. Dia boleh kesan bunyi. Dia. Sagi mak dia lalu belah atas. Ha. Sagi mak dia lalu belah ni pula. Dia eh, ni. Dia tak nampak ni. Dia baru boleh mengesan bunyi. Hmm. Sagi mak dia panggil apa? Hitam. Dia bukan nampak ni. Dia baru dengar. Ha. Dah masuk dua bulan, tiga bulan. Baru? Ha. Baru nampak mata. Ha. Baru nampak mata dia. Kita macam ni. Ha. Dia, dia, dia dah balas. Kau edak tak balas lagi dah masuk umur banyak sikit 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan, tambah pula mak dia lagi menyusu, dia buka hisap, dia gigit. Ah, boy. Macam mana? Agak menangis kan? Kalau masuk mula-mula baru beranak, cuba marah dia. Ah, boy. Eh, sel itu. Nangis lah. Kalau dia boleh bercakap, enak deh. <laughs> aku tak kan faham macam cakap apa, aku tak ada perasaan lagi lah. saya, saya melawat bodoh. Okay. Saya nak tunjuk apa? Saya nak syarah sifat. Itulah sifat kita. Doif tak lah sifat kita? Kita ni kalau tengok di sifat-sifat orang nak lah bagi, nak banding dengan anak ayam, bagus anak ayam ni. Ui. Ya Ayam menetas-menetas, Walaupun ibu dia tak ada, kita buah dalam lampu, kena buah lampu, kena sejuk kan. Bubuh makanan ni pandai makan ngeri tak? Lah. Kita kalau beranak-beranak, biar itu agak-agak pandai cik makan tak? Lah. Mati. Mati. Siapa bagus lagi? Ayam tak bagus, kita lagi bagus. Oh, ayam lagi bagus. Daripada awal-awal penciptaan, ayam sempurna lagi. Orang tak bagi jadi. Mana yang kita? Wah. Wow. Malu tak kat ayam? Ayat menetap-menetap dia pandai lah. Kita tabur dedak tu dia boleh makan. Tak ada ibu ajar dia makan, dia boleh makan. Ha. Nak tunjuk apa? Doa nak kita. Ni pasal apa dia bagi kita boleh kenal, boleh faham macam-macam. Siapa bagi? Allahu Allah Akbar. Haa, oh, baru rasa uh, Allah bagi. Ya. Sifat yang ada kat kita, tak ada satu pun hak kita, semua hak dia. Jadi saya nak syarah tu semua nak sebut sifat ni. Jadi sifat menyempurnakan zat Allah Taala bagi jadi atas disebah Allah bagi jadi kat kita, dia bagi jadi batang tubuh kita, jasad kita. Dia bagi roh kita, roh kita ada macam-macam sifat. Penzahiran apa yang ada kat roh tu Allah Taala zahirkan kita. Roh macam mana rupa kita tak tahu, tapi roh ni dia hidup, dia ada akal, dia ada kehendak, dia ada kederat, dia melihat, dia mendengar, dia bercakap. Allah Taala pakai kan roh kat kita. Dia zahirkan kita kederat, dia bagi tangan, kaki, otot, kepala, ni bagi kita anggota untuk dengan tu menzohirkan kederak ni. Na. Kan? Ha. Nak tengok kuat tak kuat jom lawan Oh. Oh. 10 orang. Kan? Ha. Oh. Hewat-hewat muka tu. Contoh. Dizohirkan melalui tangan, kaki, try tengok sepak. Tu, Puh. Puh. Dinding tu. Lompat, lompat, lompat. Ya. Puh. Pecah tu. Puh. Yang Orang tak lah. Zohir kan kekuatan kat kaki, kat tangan. Tumbuk tu. Puh. Puh. Pecah ni karate ni. Haa. Tuh. Belah meja. Siapa yang kuat sana? Allah. Dia zohir kat kita pakai anggota. Itu pun kalau latihan. Tak ada kalau ria. Kita yang patah. Kita yang patah. Memang bukan kuat pun kita. Lembah ketua. Saya nak tunjuk apa? Allah bila dia pakaikan roh ke kita. Allah telah zohirkan kita. Kuat dia bagi. Kuat anggota. Otot. Melihat. Dia zohirkan mata. Jadi bermata ni siapa? Kita bermata. Allah mata. Subhanallah. Allah dia nak melihat dia bukan perlu mata tapi dia melihat bahkan saya ngaji tu Guru ajar macam ni roh kita melihat tak pakai mata roh kita mendengar tak pakai telinga kalau roh kita pun tak ada telinga tak ada mata takkan Allah ada mata ada telinga subhanallah kalau wahabi dia kata apa wahabi kata Allah ada mata pelik dengan wahabi ni dia kata Allah ada muka pelik dengan wahabi ni wahabi kita pelik macam-macam fahaman dia pelik-pelik Bahaman dia ni macam sebah tokong. Duk di atas, duk di langit, duk di arah, ada muka, ada tangan, ada mata, ada betih. Macam-macam dia faham, tak bala. Ada tangan, ada kanan, tangan kanan, ada tangan kiri, tangan banyak. Macam semua tu ada dalam Quran. Dia kata, faham dia tak betih. Sedangkan ayat tu ayat mutasyabihat. Allah dia tak hajat pada sesuatu. Takkan kesempurnaan dia tu dengan dia nak perlukan juzuk dan anggota. Subhanallah. Asal saya nak sebut sifat. Jadi Allah Ta'ala dia zuhir kita. Roh kita melihat. Dia zuhir yang kita. Roh kita, roh kita mendengar. Allah Ta'ala zuhir melalui kan. Melalui telinga. Roh kita ada ada kehendak. Dia bagi kita perasaan. Ada hati. Ada ada perasaan. Mendengar. Bercakap. Dia zuhir Bercakap pada roh kita dengan mulut kita. Bibir. Gigi. Anak tekak. Semua ni alat-alat untuk menzuhirkan kebolehan bercakap. Satu bercakap ni mai pada mana sebenarnya? Allah bagi. Ada orang ada mulut, orang bisu ada mulut tak? Ada gigi tak? Ada nak tekak? Ada lidah tak? Siapa tak boleh bercakap? Sebab Allah, tak boleh bercakap. Allah tak boleh bercakap. Orang buta kena biji mata semua elok. Muka pun comel tapi tak boleh melihat. Mesti apa? Allah bagi dia melihat tak melihat. Satu apa yang ada kat kita ni, Allah yang bagi sifat kat kita untuk menyempurnakan zat kita. Saya nak sebut atau syarahan sifat dia apa? Dan prinsip sama, Allah sabit zat dia sabit sifat dia. Tentulah Allah zat dia sempurna, sifat dia sempurna. Dan sifat ni apa? Dia maqama bizat, sesuatu yang sabit di zat. Dah ada fungsi sifat, sifat ni menyempurnakan dia ciri-ciri untuk menjelaskan zat. Itu sifat. Satu, Allah kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, bahasa kalam. Atas nama Allah Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, al, al as salam Al-Mu'min, Al-Muhaimin. Segala nama-nama dia itu menghuraikan siapa zat Allah SWT. Okay. Baik. Itu saya sebut prinsip. Zat, sifat. Satu kalau ada orang kata, ni duk apa? Zat, sifat, zat, sifat. Mestilah itu bahas. Nak bahas apa lagi? Makhluk pun kita bahas, bahas zat dan sifat lah. Kita nak beli barang pun, bahas apa? Bahas zat dan sifat lah. Ha, nak beli apa? Beli laptop. Laptop macam mana? Saiz berapa? Ha, kan sebut saiz dah. Warna apa? Kan sebut sifat. Prosesor berapa? RAM berapa? Nak buah window apa? Ha. RAM banyak mana? Itu hadis ni macam mana? Ayuh macam-macam nak sebut lah. Brand apa? Acer ke? Apa ke? Ha, kan ada ciri-ciri sifat yang dia akan sebut. Kita nak order barang, nak beli apa? Nak beli kereta. Kereta apa? Kat ada nama, ada sifat. Semua tu nak menjelaskan zat yang kita nak beli kereta. Kereta nama. Nak kata benda yang nama kereta, kereta apa? Kereta apa? Perodua. Perodua mana? Perodua Beza. Beza Perodua. Embuh pilah saya muka apa yang tu kan. Ha. Perodua apa? Alza. Ha. Alza warna apa? Warna apa? Ada tinted tak ada tinted? 1.5 ke 1.3? ke ada 2.0 contoh lah. auto ke manual ha kan ada ciri satu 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 satu, satu. Ha, sifat ni yang akan men, menyempurnakan apa zat yang kita katakan? cakap takkan nak boleh apa boleh kereta apa ibu 20 ribu nak kan itu kereta apa dia bagi kita kereta, kereta buruk aku tahu pasal apa tu sifat tak sempurna dan nah, sifat sempurna lagi sempurna sifat lagi jatuh cinta tu ya tu saya sebut misalnya saya nak cerita apa? Masih nak cerita zat dengan sifat. Boleh lagi kan ni? Boleh. Boleh lagi tak? Nak sebut zat dengan sifat. Oh, no, saya sebut. Nak beli kereta. Betul eh? Hampa rasa feeling lagi mana? Saya nak sebut beza sifat. Hampa nak beli kereta. Okey. Kalau katalah ayah hampa nak beli kereta. Oh, best abah beli kereta. Kalau abah beli kereta macam ni. Kereta abah nak beli ni kereta Proton. Ada rasa apa-apa? Proton. Abah nak beli kereta BMW. sebut B pun dah cantik dia dah. BMW dulu. BM. BM dulu. 7 series. Beli proton apa? Proton saga. Tu sebut nama, sebut sifat dah kembang tengkuk dan boleh berselera Sebut nama. Betul tak? Sebut apa, apa? Proton. Proton apa? Uh, beli saga. Saga apa? FLX 1.3. 1.3. Manual. Manual. Oh, tak sedap. Lah. Beli kereta apa? Ferrari. Oh. Koyak plastik. Oh. Sisi berapa? 8,000 sisi. Oh. Nampak? Seronok kan? Bila sebut sifat macam mana? Ha, nah, dengar saya sebut. Tuhan kita siapa? Allah. Allah macam mana? Wajibul wujud. Allah. Kidam. Sedap tu. Semua kita tak faham. Bodoh. Bengap. Kalau ikut sebut tu, lagi sedap daripada sebut BMW. Allah wujud. Wajibul wujud. Kita mungkinul wujud, jaizul wujud, asal tak wujud. Kita. Allah. Allah. Allah hidup kita. Mayat, air mani, keluar kot lubang kecing, keluar kot lubang, keluar darah haid dengan nipah. Allah. Allah. Akbar. Allah hidup. Allah alim. Allah irada. Allah kudrat. Allah sama. Allah basar, Allah kalam, aku bisu ni, dia yang bagi cakap, alhamdulillah. Dia mendengar, aku pekak ni, dia yang bagi aku dengar, alhamdulillah. Allah sami, alim, basir, kalim, qadir, alim, hayyun, murid. Allah mana? Ar-Rahman, Ar-Rahim. Allah. Ha. Cuma kita buta, tak faham. Tapi kalau sebut nasi, wow. Nasi basmati, wow. Nasi mandi, wow. Lauk kambing, black pepper. Hmm. Betul kan? Kita macam tu lah. Sebut Allah. Allah Akbar, Allahu Akbar. Azalah jerit kuat ke mana pun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hmm. Hey, ah, eh, Aku ah, si. Alhamdulillah si. Boleh simpan, boleh cua. Tak ada perasaan sikit pun. Oh, teruk kita. Eh? Saya kata teruk tu termasuk saya lah. Tuan-tuan tak apa, wali. <laughs> InsyaAllah orang -orang Allah Ta'ala bagi jadi kita wali semua. Sebab Allah waliul yang amanu. Hadir. Bila ada iman, jadi wali Allah lah. Eh? Huh? Di pelajaran ni pelajaran apa? Pelajaran nak dapat iman lah ni. Tak payah mengaku wali ya, apa? Janganlah, saya wali tak payahlah mengaku tu. Ku wali dah. Mengaku, baik mengaku hina lah. Kan? Ya Allah, aku ni lemah. Aku ni hina, Ya Allah. Kau yang, yang muliakan. Sebab kita hinakan akan diri dengan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala mulia. Kan? Man tawa du'a rafa'ahullah. Siapa yang rendahkan diri dia dengan Allah Ta'ala, Allah Ta'ala akan angkat mantabat. Dia. Rasulullah, dia turun nak diri ni. Hebat macam mana pun Allah Taala bagi jadi dia ke apa? Ana basharu mislukum. I'm a I'm a ordinary person like all of you. You are human being, I'm also human being. Except Allah Taala give me inspiration. Inna ma ana basharu mislukum yuha ilaiya Aku ni manusia macam kamu, cuba aku diberikan wahyu je kata kata Rasulullah. Oh, turun tak dia? Rendah diri tak dia? Mulia tak dia? Allah itiraf dia sebagai hamba subhanallazi asra bi abdihi. Allah Taala itiraf Nabi Muhammad ni betul-betul hamba Allah nak nak. Oh. Kita kalau dapat pangkat hamba Allah best tak? Best tak? Pangkat kita paling mulia di sisi Allah hamba Allah. Kena hamba lain, hamba nafsu okey tak? Hmm. Hamba perempuan, hamba harta, hamba kereta, hamba kambing, hamba lembu, hamba duit. Kan tak elok kan? Hamba yang paling mulia siapa? Hamba Allah Betik ke kita hamba Allah? Ha. Kita belajar ni nak jadi hamba Allah ha? Supaya hamba Bila hamba macam mana? Rasa berhajat salah. Hamba dia tak akan boleh hidup sendiri Melainkan bergantung kepada Tuhan dia Hamba tak boleh buat apa-apa Melainkan di atas arahan Tuhan dia Tuhan dia Hamba tak akan boleh pergi ke mana Melainkan arahan Tuhan dia Hamba tak boleh buat kerja apa-apa Melainkan Tuhan dia hamba tak boleh buat apa-apa perniagaan melainkan arahan Tuhan dia tu oh, hamba kita pun tak boleh buat apa-apa melainkan siapa arahan Tuhan kita oh, baru kita hamba betul kita ni kalau ikut lagi lagi jauh daripada hamba hamba pun boleh dijual beli ya? ha. kita ni bukan bukan hamba yang suruh jual beli kita ni Allah nak boleh mati dan hidup lah kita bila-bila je -bila, -bila aja. Saya nak syarahkan tu nak syarah apa? Nak sebut syarah sifat kita. Jadi sifat kita tu Allah beri dan sifat yang mulia ni yang menunjukkan kesempurnaan zat semestinya Allah Taala. Satu sifat kita apa? Sifat kita kalau ada kemuliaan datang daripada Allah Taala. Asal sifat makhluk ni semua makhluk asalnya adalah hina. Asal makhluk semua tak ada. Asal makhluk semua mayat. Asal makhluk semua lemah. Asal makhluk semua jahil. Asal makhluk semua buta. Asal makhluk semua pekak. Asal makhluk semua bisu. Asal tak ada pun zat ini. Asal siapa? Allah yang segala sifat kesempurnaan dia. Itu Allah. Hmm. Saya baru sebut zat sifat. Satu lagi. Apa dia? Af'al. Asal terjemah perbuatan. Mikrofon ni ada perbuatan? tak? Boleh berjalan? Saya tutup ni, oh, tak fungsi ya. Nte, ya? dia ada perbuatan tak ada. Dia kena ada tenaga untuk tenaga elektrik untuk menukar suara yang perlahan menjadi kuat. Nte, ya? air ada perbuatan tak? Satu air kita dahaga minum air, air ke menghilangkan dahaga kita, air bukan ada perbuatan? Tapi nak bagilah naga minum air. Satu minum dengan bismillah. Dengan nama Allah aku minum. Allah yang suruh aku minum air. Minum air boleh. Air memang antara yang boleh diminum. Cuma jangan air curi. Huh. Air itu tak ada masalah tapi curi itu salah. Jangan ambil air orang. Jangan ambil makanan orang. Jangan ambil biskut orang. Tak boleh. Siapa? Milik orang, bukan milik kita. Kita hanya boleh ambil satu yang milik kita. Sini makanan dalam dalam pinggan talam. Dengar elok-elok, makanan dalam talam ada peraturan. Lauk apa ketul apa-apa? Kadang-kadang seketul saja. Seketul tu jangan kita pulun seorang ambil lauk makan lagi habis. Haram. Macam apa? Kalau ada empat orang, lauk tu empat orang punya. Walaupun seketul tak dipotong lagi. Kita ambil tu cukup dah. Orang kata semua, makin lah lauk ni. Aku dah makan hak aku. aku kalau aku ambil, zalim hak orang ni. Kalau ada ubi kentang tu, ubi kentang tu kena bagi empat tau. Kita boleh ambil satu per je. Only a quarter only. Kalau ambil seketul semua kita makan, dah zalim. Kita dah makan hak orang lain. Oh, walaupun makan dalam talam. Kita diajar untuk cerdik. Pakar, reti. Reti agama. Tahu apa hak kita. Asal nak sebut. Tu sikitlah adab makan tu sambil menyambik. Ni air. Air bukan ada perbuatan. Tapi nak dah hilang daga, kena minum air. Takkan kita minum air, air lah hilang aku. Bodoh. Tak faham. Tak faham apa dia yang memiliki perbuatan, tak memiliki perbuatan. Air tak memiliki perbuatan. Nasi. Boleh berjalan tak lah, nasi? Boleh? Melompat? Terbang? Tak boleh? Untuk kita makan nasi, kenyang tak? Siapa bagi kenyang kita? Oh, Alhamdulillah. Allah bagi kenyang aku. Ah, oh, baru faham? Tak kan? Ha, kenyang ni. Hai, nasi. Alhamdulillah. Sebut Alhamdulillah. Tapi, akidah kat nasi. Out. Tak betul. Bukan orang iman tak lah, tu. Bukan ahli tauhid tu. Ahli tauhid ialah orang yang dia faham siapa memiliki perbuatan. Siapa bagi makan. Siapa bagi rezeki. Siapa bagi kenyang. Siapa bagi landa harga. Air. Alat. Asbab. Nasi. Asbab. Kita. Siapa bagi hidup kita. Bukan oksigen. Bukan makanan. Bukan minuman. Bukan mak kita. Bukan bapak kita. Siapa bagi hidup. Allah. Tapi mak kita, bapak kita lahir kan kita lalui mereka betul tak? Itu apa? Ada adab yang kita kena jaga dia. Pasal kita datang daripada dia. Ha. Dia sara kita. Dia besarkan kita. Yang bagi hidup kita siapa? Yang bagi kita subuh membesar ni siapa? Ha. Allah letakkan hak Allah. Mak letakkan hak mak. Bapa letak hak bapa. Guru letak hak guru. Kawan letak hak kawan. Adik-beradik letak hukum adik-beradik. Ha. Ilmu, hukum dengan tanggungjawab dengan manusia yang kena belajar tanggungjawab dengan mak bapak tu manusia ni antaranya adik-beradik, saudara mara, jiran, tetangga, kawan, sahabat andai antara makhluk ni siapa? mak bapak kita antara makhluk besar lagi siapa? Nabi kita, Rasul kita sebelum Nabi Rasul, sepas mak bapak siapa? guru kita lepas tu siapa? besar kali hak Allah SWT jangan letakkan hak Allah SWT tu ke makhluk khasnya atas kita sebut perbuatan Allah bila sabit zat dia sifat dia yang sempurna, sabit tak perbuatan dia Perbuatan dia sempurna tak? Macam mana tahap sempurna dia? Innama amruhu iza ara da syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Dia saja pemilik kuasa mutlak. Mutlak kan? Dia kata ada ada. Dia kata binasa binasa. Dia tentu hidup hidup. Dia kata mati mati. Hebat Allah Taala. Siapa apa hebat? Dia ialah. Dialah pemiliki perbuatan mutlak. Kita mutlak ke? Kadang, -kadang nak berjalan, dah leput, sakit lutut. Nak mengaji, nak mengaji. Saya tanya, boleh lagi tak? Boleh. Tapi dah lembek lah. Boleh. Boleh lagi tak ni? Ha, tengok, jerit bukan main. Boleh. Tapi, boleh. Saya nak cerita apa ni? Semangat tu ada. Tapi, daya upaya tak lewat. Memang saya nak berhenti kan ni? Nak berhenti. Tapi saya nak habiskan sekali dalam umpah ha. tu bagi lalu sekali lalu kan Sambu, tak apa ya, yang ni sambung insyaallah nak bagi faham perbuatan tu memang kita ada banyak benda nak buat kadang-kadang kita tengok apa nak bagi makan lembu tu orang budak ramai balik kita kata ya ni aku tebang semua tebang <tik> Letih lah letihlah letihlah kan bukan senang kan nak buat kerja tu ada mesin potong ada Angkret. angkut lagi ke kambung kat lembu lagi buka kambing lagi bila tamu pun kita nak makan makin banyak. Oh, biar beranak, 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 beranak. Larat tak buat seorang? Ha, <tuh> <Huh>, macam ni. <mana? tuh> Kedekat kita terbatas tak? Terbatas. Allah macam ni? Masya Allah. La <tuh> ilah. Satu so, macam mana nak jadi kuat? Kuat kita bersandar dengan Allah. La hawla wa la huwa ta'ila. Walaupun kita kuat. Apa dia? Bukan aku kuat. Macam mana? Allah beri kuat. Aku. La hawla wa la huwa ta'ila. Itu tahu yang ini. Allah pemilik perbuatan hakiki, makhluk. Dia yang bagi kederak Saya boleh bercakap ni pun dia yang bagi kederak. Ampah yang boleh faham ni pun Allah yang bagi faham. Alat dia telinga. Saya ajar ni, Allah yang bagi kederak saya boleh ajar. Boleh faham, Allah yang bagi faham. Saya alat lalu kot mulut saya. Jadi nak puji, puji siapa? Allah. Tapi pasal saya ajar. Ha, ada hubungan guru dengan murid. Itu je lah. Saya pun tak tergedik-gedik nak minta ampah salam. Hampa pun jangan tergedik-gedik. Ah, ha, inilah ustaz yang bagi faham aku. Tak. Yang ni lalu aku bagi aku bagi faham. Sebagai murid dengan guru. Tapi akidah macam Alhamdulillah Allah bagi faham aku. Makhluk dengan hubungan makhluk. Jasad hubungan makhluk. Hati hubungan dengan Allah Ta'ala. Ni kita perjalanan tauhid. Satu perjalanan tauhid kita kena hidup dua-dua. Apa dia? Batin kita, hati kita, fikiran kita ke Allah Ta'ala Jasad kita dengan makhluk Jangan jasad dengan makhluk, hati pun dengan makhluk oh. Tengok duit macam mana? Fuh. Tadi kipas udang, ni duit Kipas udang, ni kipas duit Fuh. Ni duit ni Sepuluh ribu, ni seribu seribu Apa dia? jasad pun dengan duit, hati pun dengan duit. Astagfirullah. Oh, ah ni masalah, ni masalah. Masa selalunya kita Dijatuh hati kat makhluk, betul tak? Ya? Tu duit, tengok handset je dah. Ada orang bagi hadiah, buka buka buka. Handset. Gimana? Note 10. Samsung. Ni ni. bu. Jatuh hati tu dekat Ansyad. Lepas tu, lara tu. Apa? Kalau orang beriman, hmm. Alhamdulillah. Aku tak nak pun ada orang bagi. Guna pula ni, cakap ni. Aku dengan dia hubungan cakap ni. Aku keperluan ni. Yang lain ni. Ha, jangan kau rosakkan aku. Kata aku balik kat ni. Ha, oh, macam tu, kita punya akidah siapa? Aku ada Tuhan. Allah berhati aku. Allah tengok aku. Allah bersama dengan aku. Takkan aku buat benda macam ni? Astagfirullah. Ya Allah aku salah. Tak mau. Apa benda ni? Orang bagi, orang bagi aku pun tak ada ah. Buat rosak aku ya, jual. Tak nak. Ambil free Aku dapat ni buat rosak aja. Satu, orang beriman ni bukan seronok dengan makhluk. Dia seronok dengan khaliq makhluk. kita nak dapat seronok dengan siapa khaliq makhluk tu. Oh yang ni, iman yang kita nak kena belajar. Mudah-mudahan Allah tak ada bagi iman dengan kita. Khas saya nak sebut ni apa? Tanpa perbuatan kita sebenarnya lemah. Hatu tambah dah tua. Saya tua dah ni. Yang ni Hmm, pinggang. Ni betongkat ni nak menunjukkan tua ni kau dah tak rasa tua lagi. <laughs> Janggut tak apa, apa nak putih kan. Ah, ha, ada lah putih-putih sikit kan. Ha. Nak dah putih, nak hitam tak boleh dah. Ha, tak boleh lah Nak tu pegang tongkat nak bagi apa? Nak bagi rasa tua. Hmm, 50 dah ni. Ha ilallah. Gane? Supaya nak bagi rasalah haula wala quwwata illa billah. Pegang tongkat, hati nak ingat Allah. Betongkat gerah taklah. La ilallah. La ilaha ilah. Aku nak berjalan pun dia yang bagi kederat. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Pasal tok guru dah ajar cara nak pegang tongkat. Tongkat tu ada pasal. Bukanlah ada orang kata ustaz sakit kaki ke. Hmm, kita gelak je tengok dia. Hmm, tak apa eh? tak faham. Tak kira saja. Pesen bertongkat ni. Nak belajar bertongkat. Nak pergi rasa ada hati tu ke Allah Taala tu. Pegang ni dia macam pegang tasbih. Ha. Ha. Lahu. Supaya apa tu? Nak bagi rasa perbuatan tu, af'al tu sempurna Allah. Kita la haula wala quwwata illa billah. Tu af'al. Satu kita ni kat duit kita rasa duit ada sesuatu dia. Duit ni macam boleh kaya aku. Duit ni boleh seronokkan aku. Duit, nyawa apa? mampu. Hidup kan mati. Macam mana benda mati kita boleh seronok sampai terak tu? Ya, lah, kita kalau demam boleh lah kita bagi hilang demam kita. Ni, nak, kita demam ni. Oh demam, hilang langkah. Huh, boleh tak? Tak boleh, kena makan ubat juga, telan. Padahal ubat tu nyawa nak dia. Kita yang menyawa pun kita tak boleh bagi sembuh kita. Tapi nak bagi sembuh kena makan sesuatu. Madu ke, batu sauda ke, okay? carilah. Apa penawar-penawar ada -penawar sebab mensabab tu kan. lapar makan dah minum ayo atau semua macam tu. Buat sabab lagi betul. Yang ni sabab, ambil bismillahirrahmanirrahim makan. Hati macam mana? Alhamdulillah anta syafila syifa ani la syifa uka. Ani pelajaran tauhid yang kita nak bawa. Kita nak bawa. Nak cerita sekali lalu perbuatan. Jadi kalau untuk perbuatan ni apa? Perbuatan ni adalah nak menzahirkan sifat. Allah bila dia buat kita, Allah hidup lah. Kuasa lah. Dia kehendak lah. Ada ilmu lah. Dia melihat lah. Dia mendengar lah. Segala sifat kesempurnaan dia, dia zahirkan melalui perbuatan dia. Kalau dibuat makhluk, sekecil-kecil makhluk, katalah nyamuk. Sempurna ada oh, Allah buat nyamuk? Sempurna tak? Nyamuk tu ada mata tak? Ada telinga tak? Ada jantan petina tak? Ada sistem pembiakan tak? Ada sistem peradaman tak? Ada sistem imun imunisasi, ada tak? Macam mana kat kita ada sistem, macam tu kat nyamuk ada sistem? Oh. Nyamuk ni ada tak ilmu pelindung diri dia? Nah, dia dah terbang tu, ni, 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 kita nak tampar tu. Tergagak dia bagi lah. Tampar aku. Macam tu kan? Hey, kita tampar macam ni dia. Shoo, dia kita terbang. Kita duduk je ni. Ha, kita bergerak je. Dia dah. Kan? Dia berasak ni. Pap! Tak kena. Tak kena. Ada tak ilmu bertahan diri dia? Hu, cekap baru terbang. Itu nyamuk, lalat lagi macam mana? Ada benda busuk sikit je. Lembu berak ah. Ni ni. Itu macam kumbang je dah. Dia boleh bau tu, duduk jauh-jauh tu. Siapa bagi kedekat sana? Kan? Allah. Perfect Allah Ta'ala bagi makhluk. Siapa yang perfect? Allah yang perfect. Makhluk ni dia zuhirkan kesempurnaan dia. Jadi kesempurnaan yang ada pada makhluk bukan kesempurnaan makhluk. Tapi kesempurnaan siapa khalik makhluk. Hmm. Nyamuk Allah Ta'ala bagi sempurna. Siapa yang sempurna sebenarnya? Allah sempurna. Nyamuk ada tak? Ni evolusi. Mula nyamuk. Lepas tu nyamuk A, nyamuk B, nyamuk C. Mula nyamuk tak ada kepak tu nyamuk ada kepak. Mula nyamuk ada kepak empat, waktu nyamuk kepak lapan, kepak dua belas, ada ada, manusia punya cipta semua koman dulu telefon ada waya, lepas tu tak ada waya, lepas tu besar tu telefon nak wireless, lepas tu kecik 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 dah lama esok, hmm, jolok dah lalu bagi dia tu kan, hello, hmm, macam tu kan pasal apa, kita tak sempurna, kita tak boleh buat, buat terus perfect, tak ada Allah Taala buat nyamuk, dulu punya nyamuk, oh, nyamuk dah Zaman Nabi Adam nyamuk sampai zaman sekarang tak pernah Allah Taala ubah suai dia. Pasal apa? Allah Taala buat sempurna. Semut zaman Nabi Adam itulah semut zaman hari ni. Allah Taala buat rumput zaman Nabi Adam itulah rumput zaman hari ni. Tak pernah ada proses evolusi. Evolusi ni teori Darwin bodoh. Darwin bodoh. Ada pula asal manusia bodoh monyet. Engkau lah monyet. Otak mungkin, movie tu, kita geram sebut itu kan. Ada manusia yang pakai pun dengan dia. Nampak? Zaman dulu ada zaman purba. Ada ke? Sejak dari zaman Nabi Adam, dah tamadun. Nabi Rasul ada, semua bawa tamadun. Hak purba ni siapa? Zaman sekarang pun ada zaman purba lagi. Ada tak orang pakai sependa? Ada? Tak? Ada lagi tak? Itulah, itulah zaman purba. Bukan zaman purba zaman dulu. Zaman purba ni setiap zaman sejak Nabi Adam sampailah akhir kiamat esok ada zaman purba. Siapa yang purba tu? Siapa tak ikut syariat itulah orang purba. Kalau orang tak ikut Islam itulah zaman purba. Itulah orang purba. Orang yang black age. Kita apa? Golden age. Faham saya sebut apa ni? Faham? Tak faham. Faham? Oh. Mana ada evolusi-evolusi. Allah Ta'ala buat sempurna. Sejak Nabi Adam tu. Nabi Adam cerdik tak? Zaman Nabi Adam ada kursi tak? Lah. Ada? Ada meja tak? Lah. Ada rumah tak? Lah. Ada pisau tak? Lah. Ke dulu tak ada pisau? Eh zaman Nabi Adam dah ada pisau lah. Nabi Adam sebelah pakai okay, apa? Main pulas kepala tegok itu Weh, <tong> <Itu>, kan? <tong> oh, zaman Nabi Adam. Orang oh, tu tak tahu zaman purba ni jumpa dekat mana. Lembah bujang lah, apa-apa, tamadun macam ni. Itu... Ha, cerita macam-macam tu. -macam, eh dah, dah ada tak bodoh sejak Nabi Adam lah kita. Jangan ikut akidah orang putih bodoh yang cerita sejarah tak betul tu. Saya mengaji tok guru cukup bengang dengan cerita tu. Ada mengarut tak ada. Mana ada zaman purba zaman purba? Zaman purba ni hak tak ikut syariat tu. Hak tu orang zaman purba kan. Lho, tu ada tak yang apa? Tarian apa? Yang pakai sepeda tu apa nama? Aerobatik apa? Haji ramah, ha, Haji Rama. Dia ada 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 ada, ada reben tu. No? Pakai sepeda dia kan. Tu lompat, terlompat, pakai sepeda. Ni zaman perubah ni. Ni lah. Ada lagi zaman rumah, Tambah tu yang gusti, ting ting. semua, Tu zaman perubah tu. Tak ada tak madun. Butuh kelahi orang dengan orang. Bodoh orang suruh berbaik. Dapat tauhid dia kelahi. Bodoh. Ayam pun tak sabung itu. Tu tumbuk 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 bumbu buka lebam. Enaklah. Boleh faham apa? Anak cerita apa ni? Tamadun tak tamadun. Macam mana boleh masuk tamadun ni? Cerita perbuatan. Macam mana boleh cerita perbuatan ni? Allah Ta'ala dia cipta sempurna. Manusia punya penciptaan sempurna. Buatlah apa pun. Kipas ni kita tengok sempurna. Esok sempurna lagi. Sempurna lagi. Beli handset. Oh kita kata oh, ni latest punya ni. Harga apa? RM3,000. Hmm, sebulan esok keluar hak lain. Kau omat dah hak ni. Macam nak lempak buang. Silap aku beli mahal-mahal. Padahal yang ni lagi elok. Yang ni lagi elok. Hmm, tak ada Allah Ta'ala bagi kat kita. Perfect. Dia panggil. Mata ni tak payah ubah pada dulu sama sekarang. Tak pernah silap hidung ni lubang kau ni tukar hidung bibi kau ni. Tak payah. Tak ada. Orang tak nak bagi kita. Perfect sempurna. Siapa sempurna? La ilaha ha? illallah. Makhluk ni. Tak ada lah. Kita pun kurang. Semua ada bercerita manusia lagi kurang. And said, lagi beli, kau buruk, kau buruk, kau murah, kau murah, kau murah, kau, buruh, kau hancur. Itu makhluk. Kereta, walaupun baru kau yang plastik, setiap detik saat kau hancur, hancur, rosak, rosak, rosak punah, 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 punah jahannam setiap detik dan saat. Kita ni pun setiap detik dan saat. Apa dia? Walaupun nampak kau besar, ha, kau tua, kau tua, kau tua, kau, tua, kau nak apa? Ha, rasa senang itu. Ni makhluk. Ha, makhluk tak ada kuasa mutlak, tak ada perbuatan mutlak. Perbuatan mutlak siapa? Allah, nah, tu. Allah Afa'il al perbuatan menzahirkan segala sifat kesempurnaan dia. Kita ada perbuatan Ya Allah bagi perbuatan kita. Dan bila kita buat, semua tak sempurna. Nak menunjukkan tak sempurnanya sifat kita dan zat kita. Allah dia buat semua sempurna menunjukkan sempurnanya zat dia dan sifat dia. Dan perbuatan Dan bila ada afa'al, bila dia buat, ha, ada asar. Asar ni natijah hasil perbuatan. Kita ni ialah asar. Allah buat kita ni. Jadi kita ni apa? Asar. Kita ialah hasil daripada afa'al Allah. Jadi makhluk semua ni ialah Asarullah Inilah lah natijah daripada perbuatan. Perbuatan Allah Ta'ala. Matahari. Apa? Asarullah Bahasa lain asar ni apa? Makhluk. Hmm. Ini natijah daripada perbuatan. Allah bila dia buat sesuatu, hasil perbuatan apa dia buat, itulah dia panggil asar. Bahasa mudah ambil faham, itulah asar. Yang rumput apa? Asarullah. Asarullah. Bahasa lain apa? Haza khulkullah. Ini makhluk Allah. Makhluk Allah. Makhluk Allah. Aku pun makhluk Allah. Aku pun makhluk Allah. Okay. Ha, sekali lalu kita belajar empat jari ni. Zat, sifat, af'al, asar. Dan pemilik hakiki, zat, sifat, af'al, asar siapa? Allah. Kita, Allah bagi jadi zat, sifat, af'al, asar. Satu kita boleh buat misalnya ni. ni. Pasal-pasal-pasal, oh, ui kita buat kemah ni Contoh kan. Macam mana? Badan kau kemah. Hmm. Boleh buat macam mana? Allah yang bagi kita kederat boleh buat. La hawla wala quwwata illa billah Allah sahaja ni tak payah susah tak perlu alat tak perlu bahan tak perlu masa tak perlu sebab mutlak kun fayakun okay, ke lalu kita kenal tu insyaallah rasanya boleh faham tu zat sifat afal asar pelajaran apa kemudian insya Allah. yang ni baru pelajaran kenal zat sifat afal asar pada makhluk pun ada zat sifat afal asar pada Allah pun zat sifat afal asar Untuk nak fahamlah ke Allah Memang zat sifat afa'al asar ni mutlak Allah Taala punya dalam bab Makhluk zat sifat afa'al asar ni semua makhluk Allah yang bagi jadi. Zat sifat afa'al asar makhluk ni semua datang daripada Allah Taala dan berhajat pada Allah Taala. Apa umum dia macam tu. situ dulu. Jangan banyak umur. Next month coming soon. To be continue. Insya-Allah. Any question? Ada soalan? Mereka dia bila nak tutup kitab je, semua segar. Itu pun satu sifat kita juga. juga tu. Kalau orang yang beriman macam mana? Tutup kitab je. Allah, dah habis dah ustaz ni. Kalau berhenti pukul 12 ke? Bagus. Banyak lah sikit. Oh, itu memang orang halobor sungguh mengaji tu. Ha? Oh, ustaz letih ya. Sedap bagi alasan. Uh, bolehlah tu memang letih oh, eh. ni, dah banyak-banyak sangat tak boleh bagi tubuh perhatian eh. uh, dan bila banyak-banyak ni pun kadang, -kadang tak menafaat juga yang menafaat apa? dah ambil, faham, pakai ah, pakai amal dan amal ni pula oh, dia bukan amal biasa amal apa? amal kenal dengan hati qalb kaya ja'ana kenal Allah Allah bagi jadi aku Alhamdulillah sagi boleh rehat ni little-little ni rehat lega tak? siapa lagi lega? Allah bagi lega Alhamdulillah Ha, tu tauhid kan, ni. Kita nak hak tu lah. Sebut Allah pun. Kan? Allah nama. Mesti ada. Zat dia. Zat mana? Allah yang mana? Allah yang wajib wujud. Allah yang kidam. Allah yang bakar. Allah yang kiam. Allah yang kudrat. Iradat ilmu hayat. Sama apa kalam. Ya Allah. Semua hak sempurnaan milik dia. La ilaha illallah. Ha, tu. Hak tu sebenarnya. Kita belajar ni nak pergi ke sana. Allah. Ha? Bismillahirrahmanirrahim. اللهم نور قلوبنا من نور كما نورت الارض من نور شمسك ابدا ابدا برحمتك يا ارحم الراحمين وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والهام الملائكه المقربين وسلم تسليما على جميع الانبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين